Assalamualaikum and welcome to CFS 101 Vol 1. I'm your MC today, Nornisa Humaira, and there will be Ake Senior. They'll be joining us tonight. Tonight we'll be having a sharing session about CFS IIUM. We're gonna discuss about the terms that will be used when you start your journey in CFS IIUM. So let's start our session with a meet and greet with all seniors. So we will begin with Brother Najmi. So am I audible? Alright, sebelum tu insyaAllah kita mulakan dengan umum kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua yang hadir pada malam ni insyaAllah. Nama yang diberi adalah Muhammad Amirul Najmi bin Aziz. Boleh panggil Najmi. Kalau kat dalam grup medik, panggil Bro Najmi lah. Kat dalam grup nursing, panggil Abin Najmi. Wah, ikutlah, tak kisah. Rasanya apa pun yang sesuai. So, insyaAllah malam ni, kita akan buat program. And program kita ni is basically in dua bahasa. Also, campuran English dengan Malay lah. Maksudnya, not fully English. Alright. So, hi semua yang dekat dalam chat tu. InsyaAllah, saya course medik hari tu. Dah habis dah asasi, Alhamdulillah. Cuma tunggu result sekarang ni. Dan insyaAllah lagi beberapa hari cukuplah umur 19 tahun. Dan ucapan saya untuk semua, tak kisahlah student medik, student apa pun, student medsi ataupun student luar, good luck, all the best, jangan takut, sentiasa usaha buat yang terbaik, sentiasa berdoa. And always kalau ada apa-apa salah, boleh je tanya senior. Kami sedia bantu, kita ramai fesi-fesi yang hebat kat sini insyaAllah. Nanti kita akan kenalkan lah setiap-setiap fesi ni dalam meet and greet session ni. So saya ialah fesi for medik. And also saya harap semua yang join dalam 4 hari ni dapat manfaat yang terbaik lah insyaAllah. Itu je, terima kasih. Thank you Brother Najmi. So I call for the most famous person that we have tonight, Brother Aman. Please welcome. Hello everyone. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, nama yang diberi adalah Amal Abid bin Nazali. Saya memegang kos sebagai nursing untuk batch 2021. Dan saya memegang jawatan dalam medsi ni adalah sebagai head biro sport. Dan wish saya untuk korang adalah do your best, capai apa yang korang nak capai. This is the beginning of your life lah insyaAllah. Alright. So that's all for tonight. Assalamualaikum. Jumpa besok untuk APT for my session. Alright. Alright. Thank you Amal. Next I call for Brother Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, let's tonight. I am Muhammad Aiman bin Muhammad Noor. Nama saya umur 19 tahun. InsyaAllah tahun depan saya masuk 20 tahun. 21 lah. I am taking course dentistry yang dalam group tu. Boleh panggil Bro Aiman ataupun Bro Manor. Kuskati. Wishes for junior. Good luck and all the best. Maintain for CGPA and also kekalkan keberkatan dalam belajar. That's all from me. Thank you. So next I call for Sister Kuratu. Kuratu, are you there? Yes. Yes. Nampak tak? Okay. Nampak
Okay, Assalamualaikum. Nama saya Nukarata Ain binti Zainuri. Umur 19 tahun. Saya ambil course pharmacy. And saya juga faci untuk tarang pak. Sekejap. Sabar. Tak tahu tapi kamera macam masalah. Okay, tak apa. Saya teruskan je. Wish saya untuk semua orang jangan takut nak masuk asasi. Just buat kawan banyak-banyak dan jaga mental health, okay? Itu sahaja. Okay, next I call for Sister Mazliana. Mas. Mas ada kat situ ke? Ke Mas problem internet? Mas ada masalah internet. Okay. So I call for Sister Hana. Hana. Okay. Nampak tak? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. My name is Nurul Hana binti Amir. Umur 20 tahun. 20 tahun. Okay. Saya course medicine. Dan dalam medicine memegang jawatan sebagai Vice President 2. Wish untuk new student. Yang penting, paling penting sekali as a student, peganglah jaga hubungan kita baik-baik dengan Allah. Jaga hubungan kita juga dengan manusia lain. Okay, itu saja. Doakan kita orang untuk result kita orang juga hujung minggu ni. Okay, thank you. Alright, I call for Sister Aisyah. Nampak ke? Okay, Assalamualaikum. Nama diberi Siti Aisyah Najah binti Zakaria. Saya adalah facilitator daripada grup kos farmasi. Dalam MEDSI saya memegang jawatan sebagai Biro E-Cons. Wish kepada junior-junior di sini nak cakap yang takziah juga, tahniah dan takziah. Sebab SEM 1 awak adalah online. Jadi dia bila kita tahu online ni dia macam dia susah sikit nak catch up. So apa yang awak perlu buat adalah cari tempat bergantung. Maksudnya bergantunglah pada lecturer, jangan malu untuk bertanya dan kalau boleh cari kawan. Maksudnya bergantung juga kepada classmate. Jangan malu untuk tanya dengan classmate sebab sebenarnya classmate ni sangat membantu kita untuk macam nak kata untuk mencari surrounding yang baru di tempat yang baru. Okay. Itu saja doakan kami insyaAllah. Good luck kepada semua. Semoga berjaya. Itu saja. Alright, thank you. Last but not least, let's present you Aina Alia. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aina Alia but some people call me Nadia. Saya dulu course Allied Health Science dan saya juga merupakan faci untuk group Allied Health Science. Dan saya memegang jawatan sebagai Biro Sport of Medsi dan wish saya untuk korang yang saya haraplah korang boleh adapt life dengan asasi. Kalau tak faham soalan tu tanyalah kawan. Lepas tu haraplah awak boleh dapat test semualah, score final semua-semua tu. Okay, that's all. Alright, thank you for all seniors for your wishes to our new intakes. So we're gonna start our session immediately. So I have a sweet reminder for you all. Please don't hesitate to ask any question in the chat box if you have any question regarding the topic that we are going to share today.
So please welcome our speaker tonight, Brother Najmi, to start the sharing for CFS 101 Bowl 1. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil amin. Wassalamu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syurah sallallahu alaihi wa sallam. Bihman abadha min lisani ya fa'u qamli. Allah miyassir wa la tu'asir wa tamin bin akhal birahmatika ya rahman rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. So insyaAllah, Bismillahirrahmanirrahim. So, maksudnya dah perkenalkan diri tadi. Saya Najmi, boleh panggil je Najmi, boleh panggil bro, abang, abang, anything. Maksudnya, boleh je beritahu kat dalam chat box nanti. So insyaAllah, any soalan berkaitan dengan kita punya program sharing malam ni, boleh je beritahu dalam live chat tu, insyaAllah saya akan jawab dengan sebaik mungkin, insyaAllah. So sebelum kita start, saya rasa saya lupa tadi bahagian perkenalan nanti, perkenalan tadi. Saya perkenalkan dengan lebih bagus lah bahagian ni, saya rasa. Saya juga ialah President for Medical Sciences Student Society ataupun nama pendek dia MedSci lah. Maksudnya semua student kat sini boleh kata 90% from MedSci. And yang lain insyaAllah kita ada rakan-rakan daripada counseling. So sebagai President, saya ucapkan terima kasih kepada semua komiti-komiti yang telah berusaha untuk jayakan kita punya program 4 hari yang akan berlangsung daripada hari Isnin hingga hari Khamis minggu ni. Dan juga kepada semua peserta-peserta, terutamanya junior lah yang hadir pada malam ni. Kita tengok kat live tu 332 orang. So alhamdulillah ramailah orang yang join. So tak sia-sia kita buat program untuk semua junior. Seperti yang kita tahu, banyak soalan, banyak dia yang kita masih lagi tak tahu berkenaan dengan CFS, terutamanya junior. Banyak tak payah bayangkan macam mana hidup di CFS tu, macam mana hidup sebagai seorang student asasi. So insyaAllah Syariah Aidil, apa betul ke Syariah Mama UAE ni sedap? So nanti kita akan go through semua berkaitan dengan soalan-soalan lifestyle, general, academics. So kita akan buat malam ni as introduction to all about CFS. Sebab tu kita namakan program ni sebagai CFS 101. So insyaAllah anything boleh tanya dekat live chat. So sebelum tu, saya akan share screen dulu. Boleh nampak lah? Alright, maksudnya semua orang boleh nampak. Okay, insyaAllah. So saya akan gunakan slide ni, nanti kita akan share slide ni juga selepas habis session ni lah. So first of all, can you volume up your voice? Alright. Am I audible right now? Suara saya clear tak? Farhan Zulkifli, boleh boleh dengar? Alright. So first of all, sebelum kita start kita punya sharing malam ni, bukan ceramah lah, kita tak nak buat ceramah sebab nanti kalau kita buat ceramah, ramai yang tidur. Sebab petang tadi ramai yang berolimpik, berparlimen. So ramai yang penat. So kita tak nak semua penat dan tidur malam ni. So kita akan buat just sharing, sembang-sembang kopi macam tu. So macam tu lah. So anything boleh tanya dekat live chat, kita sembang-sembang je malam ni. Tak serious pun, saya takkan serious malam ni. Right. So dah okay clear, alhamdulillah. Alright, sebelum kita start, saya kena bagi credit untuk kita punya sister Aisyah tadi, sebab tadi yang mencantikkan PowerPoint ataupun slide kita ni, slide lah, slide kita yang kita gunakan untuk sharing malam ni. Alright. Slide ni saya buat for information, part yang estetik, part yang melawa-lawakan tu semua tu sister Aisyah yang buat. So terima kasih lah Sister Aisyah untuk mencantikkan kita punya slide malam ni. Alright, kita nak buang masa banyak, lagi ramai yang bosan dengan saya cakap kan. Alright, kita start terus kita punya presentation malam ni. Alright. Okay. Alright, sorry.
Right, kita punya sharing malam ni topik dia is CFS 101 volume 1. Kita ada esok volume yang kedua for APT and also APT preparation. Lepas tu kita ada Maxi 101 volume pertama untuk kita bincangkan semua subjects in Maxi. So itu memang spesifik untuk Maxi lah, kita tak buka untuk student-student course lain. Sebab student-student course lain join pun takkan dapat apa-apa manfaat. So kita buka kepada student Maxi saja untuk Maxi 101. Selepas tu kita ada Maxi 101 volume yang kedua untuk bincangkan tentang how to get dean list and also how to manage time. So 4 hari, tak susah pun 4 hari tu. Minta semua luangkan masa 4 malam saja untuk program kita ni, untuk dengar baik-baik apa yang kita nak sampaikan supaya semua junior bersiap sedia dengan yang apa yang kita nak hadapi dalam CFS ni. So secara amnya, kehidupan kat CFS ni realitinya ada pahit, ada manis. Dan juga yang saya boleh katakan kat sini, yang saya boleh share dekat sini, semua perkara yang kita hadapi dekat CFS ini satu memori, satu pengalaman yang amat bagus untuk kita terusuri. Sebab semua perkara-perkara yang pahit, perkara-perkara yang manis menjadikan kita matang. Hidup di sekolah dan juga hidup di universiti amat berbeza sama sekali. Dan juga saya harap ramai belajar daripada kehidupan dekat CFS ini. Pertama sekali, perkara-perkara yang anda akan hadapi dekat CFS inilah secara amnya ialah kemungkinan besar anda akan mendapat kawan baru. Itu memang betul lah, takkan tak dapat kawan baru kan. Confirm akan dapat kawan baru. Lepas tu akan cipta memori-memori baru, akan cipta kenangan-kenangan indah bersama kawan, buka puasa sama-sama, lepak sana, lepak sini, pergi surau masjid sama-sama. So alhamdulillah lah, dengan memori-memori indah itu dapat tambah kita punya memori kehidupan ini. Dan anda juga akan hadapi kesukaran, stres, kepenatan, exhausted ataupun yang dinamakan sebagai imposter syndrome. Sindrom-sindrom yang anda akan hadapi seperti last paper syndrome, itu pun yang akan anda ketahui nantilah dekat kehidupan CFS ini. Apakah itu last paper syndrome? Nanti kalau nak tahu boleh chat, boleh bagi tahu kat live chat lah. Saya akan terangkan kat hujung nanti, insyaAllah. Alright. Teruskan. Untuk agenda malam ni, kita ada empat benda yang kita akan bincangkan. Pertama sekali ialah introduction to the new terms in university. Yang kedua ialah overview of academic calendar. Yang tu mungkin kita akan buat kat hujung sekali. Kita akan present academic calendar, macam mana academic calendar tu berfungsi. Yang ketiga, kita akan go through for overview of iMaklum, iTaklim and also iAttend. So tiga website ni, website yang penting lah untuk student CFS nanti untuk gunakan sewaktu belajar nanti lah. Terutamanya waktu online ni memang penting sangat lah tiga-tiga website ni. Alright. And then yang keempat ialah introduction of core curricular activity in CFS. Alright, keempat-empat ni lah yang kita akan bincangkan malam ni. So boleh buka buku nota anda, catat ataupun nak buka phone ke, catat dekat phone ke, anything. Ataupun neuron-neuron anda kuat sangat, otak anda sangat hebat, boleh just save dalam otak, insyaAllah. Alright. Kita kan go through start yang seterusnya. First of all, kita akan bincangkan tema berkaitan dengan general and also lifestyle. So semua yang gambar-gambar yang kita guna dekat dalam slide ni ialah gambar-gambar CFS. Bolehlah tengok gambar-gambar blok-blok CFS macam mana, gambar-gambar CFS macam mana. Walaupun kesedihan tak dapat pergi ke kampus waktu sem yang pertama, kita tahu memang sedih. Tapi saya harap semua kekal tabah lah. InsyaAllah untuk sem yang kedua nanti, kalau tak ada apa-apa masalah, kes dah kurang, vaksin dah, kadar vaksin negara pun dah meningkat, InsyaAllah boleh pergi ke kampus lah. Alright. Untuk first, untuk part yang first ni, kita akan bincangkan semua term-term yang berkaitan dengan general and also lifestyle student UIA ataupun student CFS. Right, first of all, soalan ni ada juga orang tanya, walaupun dia dah join CFS, ada juga orang tanya dekat saya dekat, dekat tele, personal pun ada, dalam grup pun ada. Apa maksud CFS? So CFS is Center for Foundation Studies ataupun tempat untuk kita belajar asasi lah. So semua asasi, tak kisah asasi ikon, asasi law, asasi undang-undang, asasi language, asasi ikon, asasi band, asasi macam-macam asasi lagi lah. Lebih pada 10 asasi, semuanya akan ada dekat CFS. So tak ada lagi, janganlah tolong janganlah PM saya tanya asasi medik kat mana, asasi nursing kat mana. Semua asasi insyaAllah akan berjalan dekat kampus Gambang.
Tiada asasi dekat Kuantan, tiada asasi dekat Gombak. Alright. Gambang ni dekat mana? Dekat Pahang. Dan dia sejam sebelum nak sampai Kuantan lah. Ataupun jarak jarak antara Gambang dan Kuantan tu sejam lah boleh katakan. So saya daripada Penang. So kalau Penang nak pergi ke Gambang, boleh ambil masa dalam 8 ke 10 jam ke Gambang kalau naik kereta lah. Okay. So kalau nak pergi Kuantan, tambah lagi sejam lah. So macam tu lah jarak dia nanti. Alright. So ini pelan atas ataupun gambar atas CFS. So boleh nampak kan pointer kat sini kan. So ini ialah kawasan Mahalah. Mahalah Sisters, nampak Mahalah Sisters. Empat-empat ni ialah Mahalah Sisters. And also ini ialah Mahalah Four Brothers, Zahrawi dan also Biruni. Ini ialah stadium ataupun sport center, adalah court court netball, court basketball kat sini. And so court tennis kat sini tak nampak lah. And then ini ialah tempat untuk belajar lah. Ini ialah Jujani, Jujani ataupun exam hall. Sini ialah Mimar Sinan, Syafi'i, lepas tu ada lagi lah. Banyak Al-Khalil kat sini, lepas tu Ibnu Sina, Laboratory, lepas tu Student Center. So benda-benda ni semua jangan risau. Kampus ni nanti anda akan belajar tentang kampus ni dalam Tawai Official nanti. Akan ada satu session for Know Your Campus. So waktu Know Your Campus tu kita akan terangkan lah blok ni untuk apa, blok ni untuk apa, kawasan ni untuk apa. Kita akan terangkan in detail waktu tu lah Know Your Campus, waktu Tawai Official. And also boleh nampak dekat sini jarak antara Zahrawi and also Masjid tu, wah, yang paling terjauh lah. Boleh kata lelaki yang datang daripada Zahrawi nak sampai ke Masjid tu boleh kata lebih daripada 20 minutes. Tapi kalau jalan laju tu boleh sampai 10 minutes ataupun 8 to 9 minutes boleh sampai dah. 1 kilometer lebih lah boleh kata jarak antara Zahrawi dan also Masjid. Masjid kat hujung ni. Right. Untuk yang kedua, Mahalah. Ni pun ada orang tanya saya juga, apakah itu Mahalah? So saya sendiri tak tahu waktu saya first masuk as a junior Mahalah tu apa. Cuma saya search kat Google, tak lah maksud Mahalah tu apa. Mahalah ini ataupun dalam bahasa Inggeris dikenal sebagai hostel, bahasa Melayu asrama. So Mahalah untuk brothers ada dua, Mahalah Zahrawi dan also Mahalah Biruni. So boleh kata tahun lepas student medic and also student allied health science akan berada di Zahrawi. Student nursing, dentistry and also farmasi akan berada di Biruni. Boleh faham lah. Tapi boleh kata setiap tahun dia shuffle. Ikutlah kadang-kadang dia nak buat Biruni tu medic duduk Biruni. Ikutlah kepada administration UIA dan sesuatu macam mana. Ini ialah Mahalah Sisters. Ada empat Mahalah Sisters. Mahalah Azdah, Mahalah Fatimah, Mahalah Umamah, Mahalah Aisyah. Mahalah Aisyah currently digunakan sebagai quarantine lah, quarantine center. So student-student yang datang daripada luar kampus, boleh kata semua student dari luar kampus kan, akan masuk ke tempat quarantine ni lah. Sebab waktu kami dulu masuk ke kampus, student-student daripada Kedah, daripada Perlis, daripada Kedah sahaja kot. Kedah, Sabah dan Sarawak akan dikuarantin. So tempat mereka kuarantin ialah Mahalah Aisyah. Mereka akan dikuarantin selama 2 minggu di Mahalah Aisyah. Selepas kuarantin baru mereka akan berpindah ke mahalah-mahalah masing-masing lah. Yang lelaki pun akan berada di Mahalah Aisyah, yang perempuan pun akan berada di Mahalah Aisyah. Tapi mereka kuarantin lah, duduk dalam bilik lah, tak boleh keluar. Akan ada makanan dia hantar lah. So inilah Mahalah-Mahalah Four Sisters. Yang saya tahu, saya pernah masuk kat Mahalah Sisters. Bukan lari masuk ke tak lah. Cuma sebab ada urusan kerja, saya kena handle for students quarantine. So saya kena masuk ke kawasan Mahalah Sisters. Yang saya tahu, makanan yang sedap ialah di Mahalah Azdah lah. Tapi ada certain makanan-makanan yang sedap juga di Mahalah Fatimah, seperti takoyaki, ice blended. Boleh kata kat Mahalah Fatimah tu loaded juga. Di Mahalah Azdah tu pun boleh kata hebat jugalah makanan-makanan dia juga. Tapi berbanding dengan Mahalah Sisters and also Mahalah Brothers, Mahalah Sisters tu boleh kata macam syurga makanan. Mahalah Brothers tu hanya ada basic-basic thing saja. Walaupun nampak sedih, tapi itulah realiti yang semua brothers akan hadapi. Jangan expect terlalu banyak sangat. Cuma makanan-makanan dekat brothers tu tak sehebat makanan-makanan dekat Mahalah Sisters. Itu saya boleh kata lah. Saya boleh nampak lah waktu saya masuk ke Mahalah Sisters tu, boleh nampak wow, makanan dia pun macam apa. Okay, alright. Teruskan untuk term yang ketiga, iaitu berkenaan dengan brothers and sisters. So ini pun ada juga yang bertanya, brothers and sisters tu kenapa panggil brothers and sisters?
So panggilan brothers and sisters ni ialah untuk panggilan-panggilan untuk rakan-rakan kita yang tak sejantina. Contohnya, kita ada classmate yang bukan sejantina dengan kita. Dia perempuan, kita lelaki. So kita panggil dia as sisters. So ini sebagai salah satu usaha untuk kita kita terapkan Bi'ah Salihah. So Bi'ah Salihah ni ialah suasana yang baik yang ada dalam ada roh Islam dalam suasana tu. So kita nak terapkan Bi'ah Salihah, so kita cuba gunakan gelaran brothers and sisters. So panggilan untuk staff pun, kita panggil staff as brothers and sisters lah. Kita ada macam mungkin yang paling tertinggi tu kita panggil tuan lah, tuan. So macam dean, macam dekan kita, kita panggil tuan Mursyid, tuan Haji Mursyid. So itu yang paling tinggi lah. Tapi kalau deputy team tu semua kita panggil dia sebagai brother. Ataupun ataupun any staff yang dalam office tu kita boleh panggil dia as brother. Brother Zainul, contohnya for LTU, macam-macam brother lah kita akan jumpa nantilah. So jangan risau, walaupun nampak agak tua tapi kita, mungkin janganlah terlalu tua tu kita panggil brother. Tapi maybe nampak macam dalam usia 30-an, 40-an tu bolehlah kita consider as kita panggil brother. Right. Okay, teruskan untuk part yang keempat ialah berkaitan dengan mahalah, iaitu fellow. So fellow ini, kalau untuk brothers, saya sendiri jaranglah jumpa fellow. Mungkin sekali dua kot pernah jumpa kot. Dia dia buat sport chat dalam bilik. Waktu tu kita semua lepak dalam bilik, duduk study. Tiba-tiba je fellow akan masuk dalam bilik, akan buat sport chat. Bilik kemas ke tak, rambut dah potong ke belum. So fellow akan buat sport chat waktu tu lah. Tapi jangan risau, kalau dia masuk kali yang pertama, dia kan hanya bagi amaran kalau ada masalah apa ke. So, memanglah kalau kita tahu bilik lelaki ni nak jumpa bilik yang kemas tu susah lah, dalam 20% ke 30%. Bilik yang medium tak kemas tu ramai banyak lah bilik tu. So memang confirm lah kalau fellow masuk tu, kali yang pertama dia akan bagi amaran. Kali yang kedua tu kita kena get ready lah. Kalau dapat any intel ataupun any orang beritahu kita, oh okay, malam ni fellow nak buat sport check. So kita boleh get ready siap lah. Alright, fellow ni, apa function fellow ni ialah untuk kebajikan. Dia akan make sure kalau ada any kecemasan punya accident dekat student dekat tingkat tu. So setiap tingkat tu akan ada fellow masing-masing. Dekat CFS dia tak panggil sebagai tingkat, dia panggil sebagai hisbah dalam bahasa Arab lah untuk tingkat tu. So ini blok mahalah, okey. Lepas tu ada akan ada blok-blok lah, blok A, blok B, blok C. Lepas tu ada tingkat-tingkat dia. Setiap mahalah ada 5 tingkat. So akan ada 5 hisbah, okey. 5 hisbah. So setiap hisbah ni akan ada satu fellow, okey. Dan fellownya function ialah kecemasan and also warden. For hisbah tu, dia akan make sure yang hisbah tu takkan ada masalah apa-apa. Takkan ada isu kekemasan ke, akan ada isu kebersihan ke. Dia akan make sure benda tu semualah akan function. So for hisbah saya, ada fellow ni. Fellow ni daripada sport lah, daripada bahagian sport. So dia akan make sure, dia akan masuk bilik, dia akan check lah kekemasan. Daripada rambut, baju semua okay ke tak. Then dia akan check juga for kita punya kebersihan bilik tu. Sama ada kita buang sampah ke tak. Banyaklah dekat, boleh kata university life ni dia macam ni tau. Kalau anda tak buat benda tu pun, orang takkan marah pun. Anda buat, contohnya anda makan Maggi cup, anda tak buang 5 hari pun, orang takkan marah anda. Maybe kalau roommate yang baik, roommate yang take care sebab take care untuk anda, mungkin dia akan tegur anda lah. Tapi kalau roommate pun semua sama-sama sibuk, so siapa-siapa pun takkan tegur anda. So kalau ada biar Maggi cup tu 5 hari kat situ, so contohlah tiba-tiba hari kelima tu fellow masuk, so get ready lah untuk kena maki and also kena marah dengan fellow tersebut lah. Alright. Okay. And also fellow ni juga ialah advisor untuk HRC. HRC ni apa? HRC ni ialah Hisbah Representative Committee. Dia macam Students Committee, komiti jawatan kuasa daripada students yang dilantik dilantik oleh fellow sendiri untuk mengawal kebersihan, keselamatan dekat hisbah tersebut. Right, boleh ha? So ini benda saya kata tadi, menjaga keselesaan student, contohnya jika ada berlaku kerosakan di hisbah. So inilah fungsi-fungsi fellow. Alright. Okay, principal. So kalau dekat sekolah rendah ataupun sekolah menengah, principal ini ialah pengetua. So orang yang tertinggi dekat sekolah kan, betul tak? So principal ialah orang tertinggi dekat sekolah.
Tapi dekat CFS ni, principal ini ialah officer yang tertinggi dekat mahlah. So dia akan make sure anything dekat mahlah berjalan lancar. Dia akan kawal A to Z semua berkaitan mahlah. So setiap mahlah akan ada masing-masing punya principal. Contohnya for mahlah Biruni ada principal biru, mahlah Biruni. Mahlah Zulawi akan ada principal dia sendiri. So principal ni dia lecturer juga. Contohnya macam tiba-tiba lecturer kita ni principal kita juga. Sebenarnya dia macam tu. Jangan risau. So contohnya for principal for mahlah Zarawi, saya ingat dia memang sangat baik, sangat baik orangnya, takkan tak pernah marah pun, selalu senyum je. And also dia friendly lah, selalunya Imam Rasid akan buat BBQ semua, dan principal akan relax je, bagi je, okay mampu buat je lah, tak kisah pun. Alright, so principal ini adalah staff yang tertinggi kat mahlah. And also kuasa principal ini hanya tertakluk pada mahlah saja. So any program yang MRC ni ialah apa pula? Mahalah Representative Committee. Committee ni lah yang akan jalankan program-program yang for mahalah purpose. Contohnya nak buat malam Qiyamulai for mahalah Zarawi. Semua student Zarawi dijemput. So MRC ni lah yang akan jalankan semua program tu. So MRC ni lah yang function tersebut. So principal ni lah ketua for MRC tu. Dia akan make sure MRC tu berjalan langsung. Advisor tu ialah yang akan advise orang-orang, advise MRC tu untuk jalankan program dengan baik ke, untuk jaga welfare students dekat dalam mahalah. Alright. And also, principal ni dekat mana? Principal ni dia akan berada di MO. MO ni apa? MO ni ialah mahalah office. So mahalah office ni dia dekat ground floor setiap mahalah. So mahalah office ni ialah tempat barang-barang pos anda akan sampai. Barang-barang pos anda yang besar dia sebesar A4. Kalau barang-barang pos anda tu sebesar A4, dia akan sampai di mahalah office. Kalau barang anda sebesar meja ke ataupun sebesar lagi besar dari A4 lah, dia akan sampai di student center. Okay, boleh faham lah point ni. So barang-barang yang sampai dekat mahalah office ni, anda akan masuk ke mahalah office, anda akan cakap dengan dia punya staff dekat mahalah office tu, bagi tahu saya nak ambil barang pos saya. So dia akan minta lah, okay check dekat dalam kotak ni, ada barang anda tak? Okay, lepas tu anda ambil barang apa, okay jumpa lah barang apa, ambil barang tu, lepas tu tulis dekat dalam buku ambil barang, postage tu, lepas tu sign dekat situ. So itulah prosedur untuk ambil barang dekat CFS. Jangan risau, anda boleh post barang kat CFS, boleh je post, tak ada masalah. Dan juga anda akan ambil barang tu dekat mahalah office. Itu function mahalah office lah. And also mahalah office ni ialah boleh kata pusat untuk mahalah tu. Any masalah berkaitan dengan diri anda sendiri, contohnya berlaku kecederaan apa-apa ke, ataupun anda tiba-tiba jatuh tangga ke, jatuh dalam tandas ke, boleh cepat-cepat bawa kawan anda ke mahalah office. Dan mahalah office, jangan buat malam-malam lah. Maybe petang-petang tu boleh pergi mahalah office. Mahalah office ni dia akan tutup dalam pukul 5 ataupun ke 6 tu dia tutup dah. Maybe boleh, kalau waktu malam tu boleh cari fellow. Fellow mungkin akan ada yang tinggal dekat mahalah. So boleh cari fellow-fellow tersebut lah. Fellow-fellow tu mesti akan bantu anda dalam isu-isu macam seperti kecederaan. Okay, yang lah sebenarnya ada lagi, student center. So student center ni adalah tempat untuk makan, mesyuarah, meeting dan juga lepak. Alright. And also satu lagi benda yang saya tak suka sebut, tapi benda itu yang akan berlaku kat student center ni ialah dating. So ramai orang akan makan kat sini, lepak dekat sini, memang meeting kat sini juga, mesyuarah dekat sini. And also ramai juga manusia-manusia yang akan dating kat sini. So saya harap semua junior yang hadir pada malam ni, tolong jaga itidal anda. Tolong make sure itidal anda terjaga, sebab kita dekat sini nak jaga hubungan kita dengan manusia dan hubungan kita dengan Allah. Tolong make sure itidal anda terjaga. Itu perkara masalah paling besar dekat UAE. Saya berkata berkaitan dengan students is itidal. So make sure tolong jaga itidal anda dekat CFS ni. Jangan dating sesuka hati anda. Dan kalau anda ditangkap dating, saman RM50 akan melayang untuk anda. Tahniahlah untuk dapat RM50 sebab dating dekat SC. Alright. So SC ni buka waktu bila? So SC ni akan buka waktu pagi-pagi lah. Waktu nak pergi ke kelas pun dia dah starting buka. And then dia akan tutup dalam pukul 10. Kita 10-11 tu tutup dah. Selalunya waktu kita dekat kampus, waktu semester 1, semester pertama itu kita dekat kampus.
So kami, komiti MedSci akan buat meeting dekat SC ni. Sebab SC ni lah yang akan terbuka lampu waktu malam-malam. Semua blok yang lain akan tutup lampu. So kalau nak buat dekat tempat ni, kita kena booking. Tapi kalau nak buat meeting dekat SC, tak perlu booking. So kita buat dekat meeting dekat SC. So waktu kita meeting dekat SC, kita boleh nampak lah macam-macam jenis human dekat SFS ni. SC ni depan library. Memang betul-betul depan library. Memang kita boleh kata, waktu balik-balik kelas tu, kita dah rehat pukul 12 sampai pukul 2 kan. So waktu pukul 12 sampai pukul 2 tu, memang peak hour dekat SC tu memang penuh, tak ada tempat langsung untuk duduk. Kalau lambat lah, kalau datang lambat tu memang penuh lah tempat tu dengan semua students. Alright. Alright, inilah soalan yang tanya oleh Syarif tadi. Alright, shawarma. Okay, ini macam boleh kata makanan trademark UIA dan juga makanan teruk unik di UIA. Saya boleh katakan shawarma dekat UIA ni sedap. And also mantap lah untuk dirasa. Saya pernah rasa dua kali waktu di CFS, Alhamdulillah. Waktu semester yang pertama lah. And also shawarma ni hanya ada di Mahalah Azdah. So dia dekat Mahalah Azdah je. So brothers memang tak boleh nak beli secara langsung lah. Tolong minta kawan-kawan ataupun classmate, sisters untuk tolong belikan untuk anda shawarma ni. Jangan risau, boleh je minta sisters untuk belikan, lepas tu pas dekat Pak Gai. Jangan suka hati ceroboh masuk kawasan Mahalah Sisters sebab ada Pak Gai. Akan make sure, boleh kata 24/7 dia akan ada kat Pak Gad lah. Pak Gad tu akan ada tempat, kat tempat Gad tu. So janganlah tiba-tiba nak cuba masuk ke kawasan sister. Tanya je, tak tanya ke customer sister untuk belikan lah. So saya ada dapat juga info yang katakan bahawa shawarma ni kat UIA ni dia dah pindah ke hotel. Maybe tak ada shawarma kat CFS. Tapi tak tahu lagi lah betul ke tak info tu. Nanti dah pergi ke CFS. Tengoklah sendiri lah kalau ada lagi shawarma tu. Tapi jangan risau, kalau yang pergi ke Gombak nanti akan ada shawarma dekat setiap Mahalah. Itu yang kelebihan dekat Gombak tu. Dekat Kuantan, kita tak sure lagi lah. Okay. Alright. Wednesday. Ni bukan term lah. Saya rasa semua orang tahu kot Wednesday tu pun. Kalau tak tahu, jangan masuk CFS lah. Alright. Wednesday tu ialah hari Rabu. So hari Rabu ni ialah boleh kata hari special untuk CFS. Kita tahu kenapa CFS pilih hari Rabu. Tapi boleh kata hari Rabu ni boleh kata macam hari formal untuk student CFS. Macam contohnya dekat sekolah-sekolah menengah, mungkin hari Jumaat. Kalau sekolah saya, hari Jumaat tu ialah hari yang macam formal. Kita akan buat perhimpunan formal waktu hari Jumaat tu. So Wednesday ni kita akan pakai special dress code waktu Wednesday ni. Untuk sisters, kena pakai white tudung, plain white tudung. And also untuk brothers, kena pakai plain shirt and also tie. Plain shirt ni, saya nak clear out kat sini. Tolong dengar baik-baik ya. Okay. Untuk brothers yang kos undang-undang, kos law. Okay. Saya clarify dekat sini. Untuk brothers yang student undang-undang, kos undang-undang ataupun law, kena pakai baju warna putih and then tie hitam. Itu untuk students kos law ataupun program law. Untuk students yang bukan students law, bukan student undang-undang, contohnya student MedSci, student bioscience, student anything, student econs, student band, so boleh pakai plain shirt warna apa sahaja asalkan plain, jangan kotak-kotak, jangan ada corak-corak apa-apa pun. Yang kotak-kotak, yang corak-corak tu boleh pakai hari lain. Hari lain boleh pakai kotak-kotak corak-corak tu. Cuma hari Rabu, tolong pakai plain shirt warna hitam ke, warna pink ke, warna biru ke, cuma pastikan dia plain shirt and also tie. Tie pun tak kisah ada corak ke, tak ada corak ke, tak apa. Tie tu tak kisahlah. Tie tu ada corak, tak ada corak, tak apa. Cuma plain shirt. So make sure pakai tie. Itu yang paling penting. Hari Rabu ni tolong pakai tie. Kalau tak pakai tie, saman RM50 akan melayang untuk anda. So tanyalah untuk dapat RM50. So siapa yang akan saman? Insan yang bernama sebagai polis bantuan. Polis bantuan dia akan pakai baju warna hitam macam polis lah. So insan tersebutlah yang akan beri saman. Jangan risau kalau anda jumpa Pak Gad pakai baju warna putih, dia tak boleh keluarkan saman. Dia bukan orang yang boleh keluarkan saman. Tapi kalau jumpa polis bantuan, dia akan pakai lengkap warna hitam dengan muka garang tu, so make sure lah. Kalau dia nampak macam dia target hang tu, memang dia ready lah. RM50 tu, okay. And also pada hari Rabu ni,
kita ada food truck day. Dekat SC ni kita akan ada food truck day. So memang semua food truck ni akan berkumpul dekat SC pada hari Rabu. Boleh kata waktu hari Rabu tu memang ramai lah dekat waktu pukul 12 tu, pukul 1 tu memang ramai dekat SC tu. Semua dia beratur dekat food truck tu. Alright. Alright, kita akan go through untuk part yang kedua, Mr. Shane. So minta maaf sebab saya minum ya sekejap. Alright, untuk bahagian administration ni, kita akan ambil tahu tentang badan-badan ataupun unit-unit yang perlu anda tahu dekat CFS ni. Ada banyak unit tapi kita akan put yang penting-penting je dalam slide ni. Sebab slide ni panjang, so kita akan put yang penting-penting je in dalam slide ni. Alright. Yang first ialah administration kita yang paling ketua untuk CFS. Orang yang paling tertinggi kat CFS ialah Dean. Okay. Dean ialah dekan. Dalam bahasa Melayu dekan lah Dean tu. Ialah ofisi yang paling tertinggi kat CFS. Ialah beliau lah ketua lah untuk CFS IUM. Dia kata ketua officer, ketua segala benda lah kat CFS IUM. Wakil tu CFS IUM. And also nama dia, nama dekan ialah Tuan Haji Murshid bin Kasim. Saya sendiri pernah berjumpa dengan dia. Dia kata banyak kali jugalah. Kadang kita jumpa dekat masjid, sebelah kita yang semayang dekan ni. Seorang yang baik hati, memang seorang yang bagus. And also boleh kata setiap perkataan, setiap ucapan yang dikatakan oleh dekan ini, beliau ni amatlah bagus. And also amat boleh kata ada point yang kita perlu dengar. Waktu make lead pun beliau beri ucapan yang bagus untuk saya. As a president, saya banyak belajar lah daripada Tuan Haji Murshid ni. Alright. Boleh nanti akan berjumpa lah. Nanti rasanya waktu tawai tu dia akan beliau akan berilah sedikit ucapan. Dekat bahagian ceremony beliau akan ada juga. So sedikit tambahan dekat bahagian ni juga, orang yang paling tertinggi dekat UIA, keseluruhan UIA ya. Keseluruhan UIA termasuk kampus Gombak, Kuantan, Gambang, Pagoh. Keempat-empat orang yang paling tertinggi dipanggil sebagai rektor. Rektor ni lah orang yang paling tertinggi. So boleh je search dekat Google rektor UIA, nanti akan keluar lah nama dia and also pencapaian dia lah. Alright, pencapaian beliau. Alright. Okay, kita akan go through untuk yang kedua ialah dekan for ODIL. Okay, ODIL ni apa? Kita akan go through for ODD tu. OD kat depan, ODD kat depan tu ialah Office of the Deputy Dean. Deputy Dean ni ialah sama dengan gelaran seperti penyolong penyolong dekan lah ataupun penyolong kanan dekan lah. Macam tu lah, macam dekat sekolah menengah. Penyolong kanan pengetua, macam tu penyolong kanan haiwan murid, penyolong kanan co-curriculum, macam tu lah dia deputy dean. Beliau ni akan bertanggungjawab for academic and also industrial linkages. So semua hal-hal yang berkaitan dengan academic ialah di bawah office ODIL. So apa-apa yang berkaitan dengan academic, examination and also interview, ia akan berlaku di bawah office ODIL. So anything related to academic, tolonglah PM, tolonglah tolong call officer ODIL. Mereka yang akan bertanggungjawab for academic issues. Alright. Issues. So nama beliau ialah Bro Izdihar bin Ishaq. And also office for ODIL ialah di Ibnu Sina. So Ibnu Sina nanti kat mana? Nanti kita akan tahu waktu tawai official nanti kat mana lah Ibnu Sina ni. Alright. Alright. ODD SDCE. ODD ni ialah Office of the Deputy Dean seperti tadi. And also SDCE ni ialah Student Development and also Community Engagement. So beliau ataupun kita panggil dia, Student CFS panggil sebagai Bro Taifu. Nama singkatan dia Bro Taifu. Beliau pernah mengajar saya dalam subjek usrah waktu SEM 2 hari tu. Dan also beliau kata orang yang sangat, insan yang sangat sangat-sangat dekat dengan semua students. Waktu kita kuarantin, waktu kita balik kampus, beliau kata beliau lah insan yang sangat dekat dengan students, yang sangat yang memenuhi keperluan kehendak students waktu kita dekat kampus hari tu. So semua hal-hal yang berkaitan dengan students lah secara umum, co-curricular activities, society, club and also star points is under this office. Office ni dekat tingkat pertama ataupun ground floor, admin building. Belakang ATM. Ni ATM, belakang tu is office ODD SDCE ni. Alright. So anything related to students, co-curricular activities, boleh PM beliau, boleh PM Brother Taifu.
kita panggil dia daripada Taifu lah. Memang kita panggil as tu lah. Tanya selalu macam tu pun. And also kita as a committee Maxi pun bawah office ni. Committee Maxi bawah office ni. Alright. Saya rasa banyak soalan kan yang dah sudah akan tanya sekarang. So saya akan jawab soalan tu semua waktu sesi Q&A dekat hujung nanti. So boleh catat dulu soalan anda. Nanti boleh tanya soalan tu. Alright, boleh ya? Alright. CAU stands for Central Amenities Unit. So CAU ni apa? CAU ni ialah unit yang akan mengawal hal-hal yang berkaitan dengan booking transportation for students yang balik sewaktu cuti semester. So waktu cuti semester, waktu hari tu nak balik cuti semester, waktu semester yang pertama, waktu tu PKP. And also waktu tu memang pergerakan rentas negeri tu tak boleh. So kita tak boleh nak booking bas sendiri. Kita kena booking bas under CFS, under this unit. Kita so CIU akan buka macam dia akan buka satu report ataupun satu surat. Dalam surat tu dia akan tulislah berapa harga untuk pergi ke tempat ni, berapa harga untuk perjalanan untuk tempat ni. So nanti anda akan pergi ke Khawarizmi untuk bayar yuran ni semua untuk join, untuk masuk dalam trip untuk pergi ke sini. Contohnya saya nak balik ke Penang waktu hari tu, waktu SEM 1 saya nak balik ke Penang. So saya kena booking bas CFS ni, bas bawah ECIU ni daripada CFS ke Penang. So saya kena bayar lah. Saya ingat saya bayar RM75 ataupun RM80 lah untuk trip ke Penang waktu hari tu. Alright. So CIU ni ialah tempat juga for booking menu untuk jalankan any meeting, program and also activity. So kalaulah anda dekat sini yang nanti akan jadi committee Maxi menggantikan kami semua ni akan letak jawatan lah tak lama lagi. So nanti semua yang dekat sini ataupun yang akan jadi committee, any committee lah, akan jadi for MRC ke ataupun jadi committee untuk club lain ke. So anda akan booking venue tu dekat CIU ni. Anda akan pergi ke office dia, anda akan isi dia punya kertas tu, isi dia punya surat tu. And then anda akan minta chop advisor anda. Lepas tu anda boleh booking lah venue dia. Contohnya kami pernah buat program. Program tu namakan sebagai Mac Running Man Day. Mac Running Man Day, Mac RM. So Mac RM boleh check dekat IG kami. So Mac RM Day tu kita buat dekat Jujani. So kita booking banyak bilik kat Jujani and also kat exam hall. So memang semua proses booking tu ialah di CAU. Alright. So nanti kalau nak tahu berkaitan committee, kita akan buat separate briefing for committee sebab dia akan jadi panjang nanti. Dia akan tak jadi 2 jam, dia akan jadi 3 jam untuk terangkan semua benda. And so office dia ialah tingkat kedua, sebelah kiri lift. Ni lift, net lift. Sebelah kiri tu ialah office for CAU. Admin building lah, kat admin building. Admin building ni dia betul-betul dekat dengan masjid. So kalau Zarawi nak ke admin building tu boleh kata dalam 8 to 10 minutes lah. Boleh kata macam tu. Alright, seterusnya ialah finance. Ini ialah berkaitan dengan yuran anda yang anda bayar semua tu, yang jompe semua tu, yang PM saya untuk hal-hal finance tu. So inilah unit yang akan handle semua berkaitan hal-hal kewangan di CFS IIUM. And also bayaran yuran for each semester pun finance yang akan settlekan. Finance yang akan make sure anda dah bayar yuran semua. So apa akan terjadi kalau anda tak bayar yuran for that semester? Right. Ini soalan yang macam penting jugalah. Apa akan terjadi kalau anda tak bayar yuran for that semester? Anda akan diban daripada tengok result. Result anda, anda akan tak payah tengok. Anda akan diban. Ditutup lah, tak payah tengok. So kalau anda dah bayar nanti, baru boleh tengok result semester anda. Alright. Kat dalam group medik ni ramai katanya soalan. So nanti saya akan jawab lah dalam group medik ni juga. Alright. So ada budget. So any budget for program, kita kena propose dekat finance juga. So finance yang akan bagi budget for program. Contohnya for MacRMD iaitu kita propose budget, tak silap saya lah, dalam RM180. So kita propose budget.
So nanti UIE akan bayarkan untuk kita segala hal-hal yang kita gunakan, segala duit kewangan kita gunakan untuk program tu. Contohnya untuk this program for artistic learning, kita pakai budget sebanyak RM1,500 lah, anggarannya lah RM1,500. So kita propose budget tu dekat admin, dekat bahagian finance. So finance ni lah yang akan bayarkan untuk kita RM1,500. Boleh kata semua program kat CFS ni students yang jalankan. 90% boleh kata ke student yang jalankan. So CFS ni dia dah put budget. Macamnya macam grant budget untuk students punya activity. Contohnya dalam, maybe tak siap saya dalam RM10,000 kot dia letak. RM10,000 ataupun RM30,000 lah, tak siap saya. Tahun lepas maybe dalam RM10,000 kot dia letak for program activities by students. Right. Office for Finance yang dekat office tingkat kedua, admin building. Alright. Okay. Seterusnya, unit yang agak kita tak ambil tahu sangat unit ni, cuma kena ambil tahu secara general lah part ni. Awesome. Awesome ni ialah Office of Security Management. Semua hal-hal yang berkaitan dengan keselamatan, guard, polis bantuan ialah di bawah office ni. Office Awesome. And also if anda kena saman RM50 tersebut, anda kena bayar dekat Awesome. Tapi kalau dekat online ni, maybe dia akan keluarkan link lah untuk bayar saman. Tapi rasanya online ni takkan ada orang kena saman kan? Tak logik lah. tak logik lah kena saman waktu online. So maybe nanti dekat CFS, kalau anda dah pergi ke CFS. Dan kalau, na'uzubillah, kalau anda kena saman, okay, anda kena bayar dekat Awesome. Kita ada juga department ITD. ITD ni ialah Information Technology Department. Semua hal-hal yang berkaitan dengan facility internet, Wi-Fi, network, telecommunication, IIUM website seperti iTaklim, iMaklum, iAttend, semua di bawah department ini. Software and also Students Feedback Survey, SFS. SFS tu ialah stands for Student Feedback Survey. Alright. Kalau if ada any masalah internet, masalah Wi-Fi di UIA, nanti kalau anda dah pergi ke UIA nanti, anda akan rasai sendirilah perkara ni dekat mahalah ni. Dekat mahalah ni anda akan rasai sendiri masalah Wi-Fi. Memang masalah students lah. Sebab tu ramai students yang pakai data sendiri dekat UIA. Memang masalah Wi-Fi tu boleh katakan hampir 80% students mengalami masalah Wi-Fi. So if ada masalah Wi-Fi and also masalah login Wi-Fi pun masalah juga kan. So kalau tak ada login Wi-Fi tu, boleh pergi ke service desk ni untuk bagi tahu laptop saya tak ada nak login Wi-Fi UIA. So bagi tahu kat dia, so nanti dia akan settlekan lah untuk perkara tu. And also IT ni juga make sure untuk semua kita punya software, website kita seperti iTaklim, iMaklum tu berjalan lancar. Waktu examination pun dia pastikan kita punya website ni semua make sure tak crash. So tak ada masalah waktu examination. So ini fungsi ITD. And also, badan yang also ya, okay. Boleh kata ITD ni ialah badan yang pangan yang sangat-sangat famous waktu saya dekat CFS, awal-awal CFS. Sebab ramai students tak dapat nak login Wi-Fi UIA. Sebab login Wi-Fi UIA ni dia tak mudah. Dia kena letak kita punya matric card. And also kena letak kita punya password. So kadang-kadang tak boleh nak masuk. And also setiap kali kita buka laptop, kita kena masukkan matric card password. Contohnya laptop tiba-tiba terslip kan. Kita buka balik laptop kan, kena balik login. So itu memang agak macam stress sikit lah untuk students CFS, untuk students UIA. Tapi apa nak kata, orang nak bagi, kita kena terima je. Tak ada nak komen apa, kita terima je. And also, kalau anda dapat, sorry lah. Kalau anda dapat bilik 117 lah, Mahalah Zahrawi, insyaAllah anda tak akan hadapi masalah internet lah. Sebab bilik saya depan router, betul-betul depan router. So, memang boleh katakan, nak tengok YouTube tu, memang laju betul lah. YouTube tu boleh kata, jangan risau nak tengok BTS ke, memang laju lah. Tengok drama anything ke, boleh layar lah YouTube Wi-Fi UIA. Tapi kalau bilik anda tu tak ada kat depan router, memang lambat lah. Dia kata, uish,
memang slow gila nak buat exam pun memang penat lah. So kalau anda dapat break depan router tu, alhamdulillah laju lah turn under. And also, banyaknya also, sorry. Okay. Wi-Fi UIA ni tak dapat digunakan for gaming. So, janganlah risau. Kalau nak main ML tu, janganlah letak harapan dengan Wi-Fi UIA sebab memang tak boleh pakai Wi-Fi UIA untuk ML, untuk PUBG. Jangan harap lah UIA nak lagi ada untuk gaming punya isu. So, kalau nak gaming, tolong pakai Wi-Fi sendiri, internet sendiri, data sendiri. Right. Okay, self-part. Okay, self-part ni ialah Center for Languages and Pre-University Academic Development. Tapi self-part ni, dia secara amnya dekat dekat UIA Gombak tu. Self-part ni, dia ada building cast je dekat UIA Gombak. Tapi dekat CFS ni, self-part ni is under Department of English and also Department of Chronic Language. So under dua department ni lah self-part ni. So self-part ni ialah berkaitan dengan semua berkaitan dengan language. Ya, anda akan ambil EPT, APT ni semua under department ini ataupun under this unit lah. So kalau anda exempted, kalau anda pass level, kalau anda ada apa-apa masalah dengan language, Qurani language ataupun English, so itu berkaitan dengan self-part. So ramai tanya juga Qurani language tu apa? Qurani language tu daripada maksud secara kasar dia bahasa Quran. So bahasa Quran tu bahasa apa? Bahasa Arab lah. So Quranic language tu is Arabic. It's the same thing lah. Arabic and also Quranic language is the same thing. So dalam jadual nanti, dalam timetable nanti, dia tak letak as Arabic language, dia letak Quranic language. Right? Alhamdulillah, kita dah settle for administration. Kita dah live for 1 jam dah ni. So saya harap semua masih lagi aktif kat sini. So saya nak check jap live chat. So kita take 5 je. InsyaAllah. So semua okey tak? Di sini. Okey. Bang, adjust chronicle ni nak duduk bilik tu. Alright, semua okey ya? Kalau okey, tolong bagi kita dekat dalam live chat. InsyaAllah. Setakat ni semua okey, tak tepu lagi. Boleh dapat lah. Kita ada 505 orang. Wow. Ikhwan Nizam, Wi-Fi UIA dah upgrade lah, dah boleh main game tu game. Oh, macam tu lah. Alhamdulillah, bagus lah. Sebab lama tak kat CFS. So, boleh pakai lah untuk Wi-Fi. Boleh main gaming. Boleh jangan guna untuk gaming lah. Tolonglah Ikhwan. Jangan bagi contoh yang buruk boleh tak? Untuk junior. Alright. Alhamdulillah, semua okey lah. Alright. So, semua dekat sini soalan berkaitan dengan telco. Nanti saya akan bagi tahulah telco-telco apa yang sesuai. Wah, ramai banyak soalan kat sini ya. Nanti insyaAllah kita akan jawab satu-satu lah kalau boleh. Nanti tolong tulis soalan-soalan yang penting lah. Kalau yang tak dapat guna Wi-Fi tu, kan, kena guna mobile data. Kalau guna mobile data, line apa yang laju? Ke semua line laju? So, nanti kita akan kongsikan lah main laju, line apa tu semua nanti insyaAllah dekat hujung nanti ya. So minta Sister Nur Izzati tu tunggu sekejap. Kita akan jawab kat hujung nanti insyaAllah. Alright? Alright. Okay, kita sambung insyaAllah. Okay, untuk akademik ni dia agak panjang sikit dan also dia benda yang paling penting, paling crucial untuk kita bincangkan. So if ada apa-apa soalan, tolong tulis dulu. And also dekat sesi Q&A nanti, insyaAllah boleh tanya saya akan jawab lah terus. Alright. Kita akan go through first. First ialah academic calendar. So tadi pun kita dah beritahu dalam agenda kita, kita akan overview of academic calendar. Kita akan bincangkan tentang academic calendar. So nanti saya akan tunjukkan share screen about academic calendar. Academic calendar ni apa? Academic calendar is a calendar pengajian untuk 1 tahun di CFS. So CFS dah keluarkan academic calendar kan? Betul kan? So anda boleh rujuk academic calendar tu. So dia tunjuk siap-siap lah setahun pengajian anda dekat CFS tu macam mana. Macam mana semester pertama start, macam mana semester kedua start, bila start, exam start bila, exam tamat bila. Boleh rujuk academic calendar. So academic calendar ni dia penting untuk tahu bila exam to start and also bila semester to start. Two parts yang penting. So make sure anda tahu anda ada academic calendar. And also saranan saya sebagai students juga,
tolong transfer any information from academic calendar to Google Calendar ataupun calendar dalam phone anda. Contohnya, examination starts on 27th of July. So tolong transfer tersiap dalam phone anda. Okay, untuk saya pertama ni, oh dah start lah 27 Julai tu dah start exam lah. Sebab apa? Kita tak nak buang masa. Setiap kali nak check je, nak kena pergi buka dokumen tu, nak kena cari-cari dokumen tu, nak kena tekan dokumen tu. Hektik tau, lama tau benda tu. So, buang masa benda tu. Benda tu buang masa. So, kita, saya sendiri buat benda tu lah. Saya sendiri, isi je siap. Semua berkaitan dengan akademik kalender, saya transfer terus kat, kat Google Calendar. So, itu saya punya cara lah. Kalau nanti nak tengok, saya akan share dekat, dekat bahagian hujung nanti, betulnya saya lah, saya akan tunjukkan lah. Macam mana Google Calendar saya berfungsi. Dia macam penuh lah dengan barang-barang Google Calendar saya tu. Alright, ini bahagian yang paling penting. Sangat-sangat penting. And also, tolong kalau boleh nak screenshot pun boleh. Tak screenshot pun boleh sebab kami akan share nanti slide ni. Ini boleh kata waktu saya waktu masuk CFS dulu, tak ada satu senior pun share benda ni kat saya. Memang agak sedih jugalah. Tolong tolong tengok part ni penting-penting. Tolong tengok part ni baik-baik. And also, ini ialah land in CFS. Boleh kata, anda akan tergolong dekat land mana, line mana, ikut masing-masing punya language. Alright. Okay. For land pertama ni, land ni maksudnya dia macam land lah. Land, macam sebut. Kan formula buat kan? Dia ada land dia. Macam body pun dia ada land dia. Alright. So for land pertama ni, land pertama ni ialah for yang akan ambil kelas English and also kelas Quranic language. So for class English and also class chronic language, inilah land anda. Inilah garis masa anda. Right? And also if you ataupun contohnya kalau anda ambil EPT waktu tawel ni and also anda tak ada basic Arab. Tak ada basic Arab lah. So anda akan ambil kelas chronic tapi anda belum tentu lagi nak ambil kelas English. Sebab apa anda akan ambil EPT waktu tawel? Tolong fahamkan baik-baik lah. So, kalau anda exempted waktu tawel tu, anda akan still ikut garis masa ni. Anda akan still ikut line ni. Tahu? Maksudnya kat sini, waktu sem pertama ni, anda takkan ambil kelas English. So, classmate anda mungkin akan ambil English. Tapi anda takkan ambil English. Sebab apa? Anda dah exempted waktu tawel hari tu. So, itu macam dia kata, waktu sem pertama tu memang free lah. Sebab apa? Rakan-rakan anda semua ada kelas English. Tapi anda tak ada kelas English. Right. Untuk line yang kedua, ialah insan-insan yang exempted in English tapi tak exempted in Arab. Contohnya dia terpaksa ambil level yang kedua ataupun dia terpaksa ambil dia tak ada basic Arab. Setara yang orang-orang yang insan-insan yang tak ada basic Arab ni dia akan masuk ke land yang kedua. And also dia English exempted. So make sure lah exempted English. So kalau dia exempted English tapi dia tak ada basic Arab, dia akan masuk ke line yang kedua ni. Kena faham baik-baik lah. Alright. Untuk line yang ketiga ni, ialah Quranic. Yang exempted Quranic. Maksudnya dia pergi sekolah agama, sekolah tahfiz, maybe ada MRSM, MRSM Ulu Albab ke, yang ambil Arab waktu SPM kan. So memang dia akan exempted Arab kan. So orang-orang yang exempted Arab, tapi dia tak exempted English, dia akan masuk land yang ketiga. Right? And then yang land yang keempat ni boleh kata land untuk orang-orang orang-orang hebat. Orang hebat. Ada roommate saya pun seorang orang hebat ni. Dia exempted kedua-dua. Exempted, dua-dua dia exempted. English dia exempted, Quranic dia exempted. So waktu tawel tu memang tidur lah, relax. Kita semua nak prepare EPT, nak study malam-malam untuk EPT. Dia seorang nak main game, relax. Biasalah ada orang tak ambil EPT nak buat apa kan. So rehat lah kan. So orang-orang yang exempted, both exempted, Quranic and also English. So dia akan masuk land ni lah. Dia akan masuk land ni. Right. So ini subjek-subjek yang anda akan ambil. Saya boleh katakan, saya boleh katakan kat sini, boleh jadi sama, boleh jadi berbeza. Ikut kepada ODIL. Kalau ODA nak pakai skema yang sama, maksudnya pakai subjek yang sama untuk setiap semester ni, dia boleh, ODA boleh buat. Tapi kalau ODA nak pakai yang sama dengan semester yang lepas, sejen yang lepas ataupun batch yang lepas, dia boleh buat juga. So ini contoh je. Boleh jadikan contoh.
So boleh nampak kat sini, waktu sem pertama ni, saya sendiri lah, saya land yang pertama. Saya exempted English by Tawel, tapi saya tak ada basic Arab. So saya ambil korang ni kelas. So saya tak ada kelas English. So waktu semester ni pertama ni memang free, amat free. Sebab credit hour sikit sangat. Waktu semester yang kedua ni, memang tak hectic sangat. Dia relax sikit lah. Semester yang kedua ni dia macam medium. Semester yang ketiga ni memang hectic sangat. Memang boleh kata dia punya stress tu teramat darab 100. Macam tu lah. Sebab apa? Biologi, physics and social chemistry. Tiga-tiga subjek core ni kita ambil satu semester, memang dia akan jadi hectic. Boleh nampak dekat sini yang bawah-bawah ni semua, tak ada pun yang ambil tiga-tiga subjek ni satu sem. Hanya for line yang pertama ni yang akan ambil tiga-tiga subjek ni for one sem. Memang boleh kata ini ujian for students yang akan ambil line yang pertama ni. Yang paling saya boleh kata yang paling macam yang paling aman ataupun yang paling best ialah students for land yang keempat ni lah. Sebab kita nampak dekat sem yang ketiga ni memang enjoy betul lah. Tiga benda yang dia kena ambil. Memang boleh kata waktu sem yang ketiga ni dia punya jadual tu kelas pukul 8 sampai pukul 10, lepas tu tak ada kelas dah. Boleh lah nak meet ML ke, nak lepak ke, nak buat apa-apa ke, suka hati. Sebab apa kelas, satu kelas je satu hari. So memang enjoy lah untuk student-student yang ambil land yang keempat ni. And also land yang kedua pun ada manfaat juga. Land yang ketiga pun ada manfaat. Ini free time dia pun lah. Nampak lah kat sini. Ada satu sem tu macam free. Macam satu-satu yang tiga-tiga subjek ni. Yang ada tiga-tiga subjek ni memang free lah. Yang empat-empat subjek ni dia macam medium lah. Medium. Tak hectic sangat. And also tak free sangat. Yang lima ni memang hectic lah. Boleh bayangkan lah. So ini land contoh aja, ni contoh. Tapi kalau CFS ataupun order nak gunakan benda ni lagi untuk tahun ni, alhamdulillah sebab anda dah predict dah apa yang anda akan belajar waktu sem yang akan datang. And also daripada jadual ni juga anda boleh nampak lah. Contohnya kawan anda ni dia dah exempted English kan. So dia belajar chemistry waktu sem pertama. Tapi anda baru belajar chemistry waktu sem yang kedua. So anda boleh tanya soalan-soalan ataupun tanya tentang topik-topik chemistry 1 ni dekat kawan-kawan anda yang dah belajar waktu sem pertama. Anda boleh jadikan dia sebagai mentor ke, boleh PM dia, boleh kacau dia, boleh tanya dia sebab dia dah habis dah, dia dah buat exam dah, dia dah tahu A to Z kaitan chemistry 1. So topik chemistry 1 ni sama je. Cuma exam takkan sama lah. Exam, soalan exam tu berbeza-beza lah ikut batch, ikut semester. Tapi topik dia sama. So bolehlah kalau macam contoh kan, ni biologi 2 kan. Untuk land pertama ni dia biologi 2, sem 3. Untuk land yang ketiga ni dia biologi 2 waktu sem yang kedua. So boleh tanyalah kawan-kawan yang ambil land yang ketiga ni. Ambil garis masa yang ketiga ni. Alright, boleh faham lah setakat ni. Agak pening sikit. Tapi nanti insyaAllah kalau ada yang tak faham boleh PM saya. Saya akan tinggalkan nombor saya dekat dalam live chat lah. Anyway boleh PM saja, saya akan tolong anda lah. Alright. Alright, ini soalan dalam grup medik pun ada, dalam grup nursing pun ada, ramai juga tanya soalan ni. Apa itu credit hour? Alright, credit hour dalam Google, yang saya search dalam Google maksud dia ialah is a way of measuring how much credit a student receive for attending a course which corresponds to the hour per week spent in that course. Alright, secara amnya ataupun secara macam secara bahasa kampungnya, credit hour ni ialah pemberat. Credit hour ni tentukan betapa pentingnya subjek tu. And also, boleh nampak dekat sini, contoh kat sini kan. For biology, credit hour dia ialah 5. So memang sebab biology ni kan subjek core kan. So memanglah credit hour dia tinggi. Tapi statistik is not a core subject. And also dia tak ada credit hour lah. So dia ada credit hour. Credit hour dia 4. 4 tu tak macam dia tak penting as biology. Boleh kata macam tu lah. Biologi is lebih penting daripada statistik. And also, usrah tak ada credit hour. Language pun tak ada credit hour. Tolong faham lah. Language, English and also Quran ni tak ada credit hour. So dia takkan affect CGPA dia. Subjek-subjek yang ada credit hour sahaja yang akan affect credit hour, akan affect CGPA dia. Saya clarify kat sini ya. Subjek-subjek yang ada credit hour sahaja yang akan affect CGPA dia. And also lebih tinggi credit hour tu, lebih tinggi kesannya kepada
kepada CGP anda. Contohnya kat sini, contohnya dia punya isu kat sini, contohnya anda dapat dapat A dalam statistik. Okay, anda dapat A dalam statistik. Tapi anda dapat C dalam biologi. Anda mungkin takkan dapat 3.5 walaupun anda dapat A dalam statistik. Sebab apa? Subjek core, kredit hawa yang paling tinggi kat sini ialah subjek biologi. So memang kena skor biologi tu dulu. Memang kena skor biologi. Sebab biologi tu bagi kesan yang besar dekat CGPA. Ha, itu seram dia lah. So kredit hawa ni dia determine three parts lah. Dia determine three parts. Betapa penting subjek tersebut. And also kesibukan schedule anda. And also tahap pas anda. Kalau lebih banyak total lah, total credit hour anda banyak. So, contohnya 19 credit hour. So memang sibuk, memang penuh jadual anda. Boleh kata time anda rehat ialah between 12 hingga pukul 2. So itu dia time anda. Tapi kalau anda punya credit hour tu lebih daripada 20, memang wow. Wow. Sibuk dia tu tak terkata, sibuk dia. Penuh dengan kelas. Boleh kata kita punya schedule tu penuh dengan kelas. And also, tahap pas kita lebih tinggi kalau credit hour tinggi. So for student medsi, in general and also student bioscience, credit hour kita banyak. Kita ada banyak credit hour. So kita memang, kita punya tahap pas tu tinggi. So tolong maintain CGP anda, tolong tolong usaha baik-baik. Jaga momentum anda. InsyaAllah saya doakan semua buat yang terbaik lah. Jangan risau, jangan takut, buat terbaiklah, insyaAllah. Right, so saya harap semua faham berkaitan yang credit hour ni. Right, yang kedua yang juga famous ialah contact hour. Contact hour ni, dia tak se-famous as credit hour. And so contact hour ni tak penting pun sangat. Cuma dalam kita, ada dalam bahagian-bahagian kita nak isi G form tu, dia akan tanyalah. Google form tu dia akan tanya pasal contact hour juga. So contact hour ni ialah jumlah jam classes for that certain subject. Menunjukkan berapa jam class for that subject. Contohnya for biology mungkin 8 jam seminggu ataupun 10 jam seminggu. So dia diukur dalam per week basis. So satu, dia diukur lah satu minggu lah. So lebih banyak contact hour anda, lebih sibuk lah anda punya schedule ataupun anda punya timetable tu schedule, sibuk lah. And also contact hour ni penting juga. Untuk tentukan, selalunya subjek-subjek yang penting ni contact hour dia banyak. Contohnya biologi ni memang contact hour dia banyak. Dia ada banyak kelas. Berbanding dengan subjek UI, dia punya contact hour sikit. Understanding Islam lah. Dia punya singkatannya UI. Bukan UNI lah. Ini bukan drama apa. UI, Understanding Islam. So okay, dia punya contact hour tak banyak as biologi lah. Alright. Maaf. Alright. EOSE ataupun EOS. Kita panggil dia EOS. Tak lah apa anda nak panggil. Sekuat hati anda lah EOS ke EOSE ke. Okay. EOS ni stand for End of Semester Examination. Ataupun student CFS panggil. Senang panggil Final Exam. Final Exam for Stat Semester. Selalunya term ni lecturer pakai lah. Lecturer selalu pakai term ni. End of Semester Examination, EOSE. And also EOSE ni soalnya EOSE ni ialah 50% marks from the final marks. Dia 50% daripada 50% daripada carry mark, 50% daripada EOSE. So itulah kita punya final mark tu nanti. So final exam ni penting sebab dia 50% from our kita punya examination, kita punya final mark nanti. Alright. Terasa apa? Oh. Saya tersebut hour. So hour. Okay. Alright. Kita akan teruskan untuk term yang seterusnya. Term yang seterusnya ialah GPA. GPA stands for grade point average. Grade point average ni senang cerita dia, dia tentukan kita ni keputusan, keputusan kita GPA ni. And also GPA ni is only for one semester. And also dia tentukan tahap for lulus and also the list. So ni penting lah untuk kita. So tolonglah jaga GPA anda ni. GPA ni memang
GPA ni memang penting untuk semua student CFS. And also, GPA ni only for one semester. Kalau for overall, dia terpanggil sebagai CGPA, Cumulative Grade Point Average. Sini boleh nampak lah dia punya marks. Right? Grade point. Right? Tentukan tahap for lulus and also jenis. Alright. Teruskan untuk part yang seterusnya, and CGPA, tadi sudah cakap tadi dah. CGPA is Cumulative Grade Point Average. So Cumulative Grade Point Average stands dia macam amat boleh kata benda yang semua student CFS tuju. Impian semua student CFS ialah CGPA 30-an ke atas, 35 ke atas. Itulah dream student CFS dan dapat dean list tu. So dean list ni ialah 35 ke atas CGPA. CGPA baru dikategorikan sebagai dean list, overall dean list. And also setiap course akan ada CGPA yang perlu anda lepas. Contohnya for medicine anda perlu lepas 3.5 CGPA. For nursing 2.5 CGPA yang anda perlu lepas. Kalau anda tak lepas CGPA itu, anda akan masuk ke course yang lain lah. Contohnya for medic, kalau anda tak lepas 3.5, anda akan ditukarkan ke, maybe anda akan ditawarkan ke degree-degree, ditawarkan ke student allied science ataupun nursing. Itu yang akan berlaku kalau anda tak capai 3.5. And also CGPA ni used for admission to kuliah. Kuliah ni nanti kita cerita apa kuliah tu. Alright. So macam nak kira CGPA ni, tambah ketiga-tiga GPA setiap semester and also bahagi tiga. So itulah CGPA. Easy je dapat kan? Tambah tiga-tiga semester and also bahagi tiga. Purata lah. Dipanggil sebagai purata. And also CGPA ni boleh kata pengukur pertama ataupun pengukur utama untuk masuk ke kuliah nanti. So dia tak kisah interview ke apa ke. Tapi benda yang paling penting sekali yang pihak kuliah akan tengok nanti ialah CGPA anda. Tolong make sure untuk lepas 3.50, bukan 3.49. Dia tak ada bundar-bundarkan dalam CGPA ni, tak kira bundar-bundarkan. Contohnya saya dapat 3.89 kan, dia takkan bundarkan kepada 3.9. Tak. Anda kena dapat 3.50. Kalau anda dapat 3.49 pun anda takkan masuk ke degree medik. Macam dia kata persaingan untuk student medik sangat tinggilah. So tolong dapatkan at least 3.50. Saya dah highlight kat sini dah. Alright. Alhamdulillah. Okay. Alright, kita teruskan. Kuliah. Okay, kuliah ni apa? Dia bukan kuliah kat masjid. Kuliah dekat surah. No, that. Kuliah is department for degree. Ni nama for department kat degree nanti. Contohnya macam kuliah for... Macam department for medic, dia dipanggil sebagai kuliah for medicine. Macam nursing, kuliah for nursing. Kuliah of nursing. Macam Abang Ikhwan kita ni, daripada IRK ni, Islamic Revision Knowledge, dia lagi kuliah of Islamic Revision Knowledge and also Human Science. So, kuliah-kuliah tu dekat degree nanti lah. Dekat degree nanti. So, kita akan pakai term kuliah ni selalu lah. Alright. So kuliah ni yang akan handle students academic in degree. So make sure anda tahulah anda belong in kuliah mana. So saya ni belongs to kuliah of medicine. Kuliah of medicine yang singkatan is KOM. KOM, kuliah of medicine. Kalau kuliah of pharmacy, KOP. Kuliah of pharmacy. So itu kuliah-kuliah tu semua dekat content. Kuliah of econs, kuliah of economy, kuliah of law, kuliah of Islamic Revision Knowledge, semua tu dekat Gombak. Alright, kita teruskan untuk part yang seterusnya. Ini macam, wow. Boleh kata macam kalau kita nak order McD kan, boleh kata burger yang paling hot lah, burger yang paling popular, burger tu lah ialah COP. Paling hot ditanya oleh student ialah COP ni lah. Ramai sangat student tanya pasal COP ni. Ramai sangat, banyak sangat. Saya rasa tak kira lah berapa orang tanya pasal COP ni. Ada yang PM saya, ada yang tanya dalam grup, ada yang tanya soalan yang sama dalam grup. Tapi saya try jawab juga lah soalan ni. Alright, COP ni ialah apa? Ialah Change of Program. Change of Program ni ialah contohnya anda nak mohon tukar daripada bioscience kepada medik. Ni macam cliche. Ramai orang minta bioscience kepada medik ataupun allied health science kepada medik.
ni macam banyak sangatlah student yang mohon dia ni. So anda akan mohon satu benda yang dinamakan sebagai COP ataupun Change of Program. Okay, anda boleh mohon COP ni waktu tawe, ta'aruf week. So waktu ta'aruf week ni dia akan follow SPM requirements. So contohnya kawan saya ni, roommate saya juga, dia tukar daripada medic kepada dentist. Tak tahu sebab apa lah, asal ni penumbuk kat dia. Habis sabar je lah. Tiba-tiba lah tukar kepada dentist kan. Alright? So, dia nak tukar pada medic ke dentist. So, dia boleh mohon waktu tawel. Sebab apa dia akan follow SPM requirement. Sebab apa requirement for medic and also dentist sama je. So, kalau dia mohon waktu tawel, memang confirm dia akan dapat. So, alhamdulillah dia dah dapat dentistry sekarang ni. Kawan boleh kata kawan roommate saya yang saya sangat sangat-sangat rapat jugalah. Okay. And also, kalau anda tak lepas SPM requirement, contohnya anda nak masuk medic, tapi anda dapat B plus biologi ataupun B plus chemistry, anda tak lepas requirement for medic. So anda boleh mohon waktu seawal semester yang ketiga waktu tu. So anda boleh mohon waktu tu, anda boleh mohon jika current CGPA anda adalah 3.5 ke atas. Current CGPA is what? Current CGPA is semester pertama punya GPA tambah semester kedua punya GPA bahagi 2. Kira tinggi pada 3.5. Kalau tak tinggi pada 3.5, tak boleh mohon COP. So make sure untuk current CGPA anda tinggi pada 3.5, boleh mohon COP. Tapi anda takkan dapat result on the spot. Berbeza dengan TAWE, waktu mohon TAWE tu memang anda akan dapat result tu dalam seminggu atau dua minggu akan dapat lah. Sekejap je akan dapat result tu. Tapi kalau anda mohon waktu semester yang ketiga, anda akan dapat result tu waktu admission ke degree nanti. Dalam bulan 9, bulan 8 macam tu baru dapat lah punya result tu. Lama lah. So tolonglah buat yang terbaik lah. Okay. Right. Total CGPA at last pun kena dapat 3.5 ke atas. Contohnya kan, anda punya current CGPA waktu mohon COP tu 3.5 ke atas. Tapi semester ketiga anda tak perform. So current CGPA anda bawah 3.5. Anda takkan dapat pergi ke medik. Anda takkan sambung ke medik. So itulah kesedihan yang akan berlaku lah. So jangan risau. Ramai sangat orang yang minta COP ni. Bukan ada seorang je yang minta, ramai orang minta. Anda perlu fokus untuk maintain CGPA, fokus untuk kekalkan momentum anda. Make sure untuk perform dalam setiap examination anda dan setiap kerima anda untuk dapatkan 3.5 ke atas. InsyaAllah anda akan dapat masuk ke medik, ke farmasi, or dentistry. Dia punya, boleh kata, selalunya yang tukar COP ni ialah daripada Allied Health Science ataupun Bioscience kepada medik, farmasi ataupun dentistry. Kepada tiga ni lah yang akan mereka tukar. Soalnya lah. Soalnya sudah dah ada insight dan sebab bagus sign lah. Alright. Ini juga benda yang penting. Tolong take note bahagian ni. Tolong tulislah bahagian ni. Section. Okay. Section ni ialah apa? Section ni ialah kelas. Okay. Section ni ialah mewakili kelas. Studio. Group nursing dah 226 message. Wow. Okay. Section ni ialah kelas. So, satu section, maksud satu kelas tu akan belajar subjek yang sama for that semester. For that semester anda akan belajar subjek yang sama. And also, section ni juga, orang-orang yang dalam section ni digelar sebagai classmate lah. Kita tak panggil sebagai section mates. Pelik sangat lah benda tu bunyi dia. So kita panggil sebagai classmate dalam satu section. Contohnya saya dengan satu komiti, EK, kita as classmate. Kita dengan ni classmate. And also kita classmate saya, Inul juga. Kita classmate juga. For one section, alright? And also, between section ni, dalam satu-satu section tu, timetable dia kan sama between semua students in one section. So, contohnya, biology class waktu tu, semua student dalam satu section tu akan ada timetable yang sama. Dia macam kelas lah, macam kelas. Right. Waktu first semester, classmate anda akan bercampur. Semua courses medsi akan bercampur. Dan juga biosense pun akan ada juga dalam classmate anda. Anda mungkin ada classmate anda daripada bioscience, ataupun daripada courses medsi pun ramai ada. Contohnya waktu saya semester pertama, kawan-kawan saya ramai daripada bioscience, ada juga daripada bioscience, daripada nursing, ada daripada farmasi, daripada medik juga. Waktu semester pertama, classmate saya Nisa classmate saya waktu semester pertama. So kita jadi classmate waktu semester pertama. Untuk semester kedua, dia bercampur juga, tapi dia tak bercampur sangat macam semester pertama. Dia tak macam terlalu bercampur.
macam tu, dia macam lebih banyak medik, lebih banyak dentistry, lebih banyak farmasi dalam satu session tu. And also last semester, semester yang ketiga ni, memang boleh kata fully course under je dalam tu. Tapi, tapi kat sini tapi, untuk course medik, dia selalunya akan bercampur dengan student dentistry. Sebab apa dia akan bercampur? Sebab student dentistry tak ramai. Student dentistry dalam 50 orang, 50 plus minus macam tu je. So memang sikit. So memang student dentistry dia akan bercampur dengan student medik dalam satu section ni. Alright? Boleh kata nanti dekat kuliah pun student medik dan student dentistry akan belajar sama-sama. Bapak kita belajar benda yang sama waktu 2 tahun. 2 tahun pertama tu student dentist dan student medik akan belajar benda yang sama. Okay, boleh faham lah section ni. And also macam mana yang macam mana akan bermulanya section ni. Nanti selepas dah keluar timetable dekat dalam iMaklum, anda akan start buat link group. Tak kisahlah siapa wakil group tu, wakil section tu, anda akan start buat link group and also spread ke semua group-group anda dekat CFS ni. So nanti students daripada contohnya saya section 815. So ada seorang ni kawan saya dah buat dah link for section 1185. So saya join je link tu. So nanti anda semua akan join satu group WhatsApp ni lah. Boleh kata group for classmate. Nanti akan adalah group for class bio, group for class statistik, group for physics. Banyak group WhatsApp lah nanti anda akan buat lah. Boleh kata dekat CFS ni kalau campur group WhatsApp saya semua dengan group president, dengan group semua berkaitan komiti, lebih daripada 30 group pun saya rasa. Saya lebih daripada 30 group saya dah join. Banyak. Betul tak? Banyak kan group WhatsApp. So insyaAllah bertambahlah dengan group WhatsApp tersebut. Relax je, jangan risau, tak ada masalah apa-apa pun dengan group WhatsApp ni. And ingat part ni lah, ingat part ni, tolong buat group link for section anda and also tolong spread link tu. So nanti kawan-kawan anda yang section yang sama tu akan join lah melalui group link tu. Okay, boleh faham? Okay. Saya teruskan untuk part yang seterusnya. Alhamdulillah. Kerimak. Okay, carry mark ni penting juga. Ialah berkaitan dengan continue assessment marks. Okay, 60% for final marks untuk UI sahaja. Okay, carry mark ni apa? Maksudnya ramai orang tahu je. Ramai orang tahu carry mark ni apa. Sebenarnya semua orang masa nak masuk universiti tahu carry mark ni apa. Carry mark ni ialah markah-markah yang anda kumpul dan juga markah-markah ni anda akan ditambah dengan final mark anda dekat final exam nanti. And also dia akan terbentuknya satu markah terakhir. Itulah dia kata. Markah carry mark ni akan tambah dekat markah final exam nanti dan juga akan terbentuk final mark nanti. Alright. Selalunya lecturer akan panggil carry mark, tapi ada satu lecturer akan panggil CAM. So CAM ni stand for apa? CAM ni stand for continue assessment marks. Continue assessment marks ni. Itulah CAM. So for subject UI ataupun subject understanding Islam, 60% untuk dia punya carry mark. Carry mark dia 60%. Okay, clarify kat sini. UI carry mark dia 60%. Tapi untuk subjek-subjek yang lain semua, subjek-subjek biologi, fizik, chemistry, statistik, ICT, semua subjek yang lain, 50% saja carry mark dia. 50% carry mark dia. So dia boleh kata 50-50 lah. 50 daripada final exam, 50 daripada carry marks. So itulah boleh kata hidup dekat CFS, hidup dekat universiti ni. So anda kena make sure yang anda kena sentiasa jaga momentum. Sebab apa? Kalau tiba-tiba anda terjatuh momentum anda dan anda tak perform ke carry mark anda, sebab itulah saya mention kat dalam slide tu, penjerat. Sebab apa? Carry mark ni boleh jadi penjerat. Contohnya waktu semester tu, waktu lecture weeks tu, waktu buat quiz, waktu buat tutorial tu, anda tak perform. Waktu buat quiz, waktu buat test tu, anda tak perform. Anda tak perform full mark ataupun tak perform markah yang bagus. So carry mark akan jadi low. So kalau carry mark ni low, markah rendah, anda buat usaha macam mana pun, anda jatuh daripada langit ke bumi pun, anda terbalikkan langit ke bumi ke, ataupun anda pergi ke bulan sekalipun, anda takkan dapat result yang bagus. Sebab apa? Carry mark anda low. Itulah boleh kata penjerat. Susah. Kalau contohnya carry mark ni 30/50. Okay. Anda buat apa pun usaha anda, walaupun anda dapat full mark sekalipun untuk final exam, susah untuk anda dapat A nanti. So itulah penjerat dia. Tapi dia boleh juga jadi manfaat.
boleh jadi bantuan untuk kita juga. Sebab apa? Kalau anda score betul-betul carry mark ni, anda tak perlu risau dekat final exam nanti. Contohnya, anda dapat 49/50 carry mark anda. So memang boleh kata dekat final exam nanti, anda salah 20 markah sekalipun, anda still boleh dapat A. Wow, memang bagus lah. Memang itu macam boleh kata plan B. Macam boleh kata relax lah, kita masuk exam. Boleh kata, dah score carry mark ni. So final exam ni kena push sikit je boleh dapat A lah. Setelah tu lah. Itu manfaat. Dari segi manfaat. So, ini tips saya dan juga pegangan saya, prinsip saya. Kalau nak secure A-, nak secure A- untuk dapat untuk any subject, tolong dapat 40/50. Itu paling minimum untuk saya. Paling minimum 40/50. Selalunya kita dapat 40 kat atas lah. Tapi ada student yang akan dapat 40 ke bawah. Sebab subjek tu bukan senang dah, dah susah. So 40, at least lah saya harap semua student kat sini, junior kat sini, tolong push kalimat anda untuk 40 ke atas. So kalau anda dah dapat 40 ke atas, insyaAllah dengan izin Allah SWT, anda boleh dapat A waktu final exam nanti. Anda dah dapat, anda dah boleh nampak clear vision waktu final exam nanti. Tapi kalau anda dapat 45/50, anda boleh dapat A solid, A yang paling tinggi lah dalam CFS ni. Dia tak ada A plus lah, ada A je. So anda ada secure A anda untuk final mark. So kalau boleh, at least dapatkan 45 ke atas untuk dapat A. Kalau secure A-, kalau anda rasa A- pun dah cukup, anda dapat 45, 40 ke atas pun dah cukup dah. Tapi jangan risau. Kalau anda dapat 40 ke atas pun, ada harapan untuk anda dapat A juga. Cuma kalau nak secure tu dapat 45 ke atas. Itu prinsip saya, pegangan saya. Kalau orang ni nak ikut benda ni pun dipersediakan lah. Cuma ni pegangan untuk saya lah. So carry mark ni datang daripada mana? Carry mark ni datang daripada quiz, test, assignments, tutorial submission. So empat benda ni lah. Dan setiap subjek dia berlainan-lainan dia punya carry mark tu. Dia punya carry mark tu dia datang daripada pelbagai-bagai. So nanti hari Rabu ni tolong saya minta sangat. Dekat sini ada 500 orang kan. So saya minta 500 orang ni untuk hadir untuk hari Rabu ni. Sebab apa hari Rabu ni kita akan bincangkan in detail semua subjek dalam MedSci ni dan juga bioscience lah. Biological module lah. Sebab itu penting. Sebab anda perlu tahu macam mana nak score for each subject tu. So hari Rabu ni kita akan go through in detail about carry mark and also how to score each subject. Okay, sekarang ni baru kita akan go through about element in carry marks. Okay, first of all, assignments. Okay, kita ada assignments dekat CFS. Alright, maksudnya sebelum kita sambung for assignments ni, mesti kita bagi habis dulu carry mark ni lah. Okay, kita bagi habis carry mark ni dulu, nanti kita buka, kita tengok kita punya live chat nanti journal. Alright, so for assignments ni, dia boleh dalam bentuk report, tulisan, ataupun dalam bentuk video. Dia ada dua cara ataupun dua bentuk. Tak kisah, ikut pada subjek masing-masing. Nak buat dalam bentuk report ataupun dalam bentuk video. Tapi bukan pilihan. Kena ikut guideline. Kalau subjek tu minta suruh buat dalam video, buat video. Jangan buat tulisan pula. Bukan pilihan anda. Dia kena ikut subjek tu. Kalau biologi, dia akan suruh buat dalam bentuk report. Assignment tu dia suruh buat dalam bentuk report. So kalau buat dalam bentuk report, kita akan buat dalam bentuk dokumen lah. So saya sarankan tolong pakai Google Docs. Saya tahu ramai dekat sini pakai Microsoft Word dekat sekolah dulu. Tapi dekat universiti tolong pakai Google Docs. Sebab apa? Kita buat assignments ni, selalunya assignment ni kita buat dalam group, in grouping. So kalau kita buat dalam group, kita akan collab, kita akan buat collaboration. So GDocs ni bagus sebab apa? Kita akan boleh buat in real time collaboration. Itu penting. So tolonglah gunakan GDocs ni for collaboration waktu buat assignments ni. Alright, assignment in MedSci course. Ni saya hanya kaskan for MedSci lah. Okay, assignment ni banyak. Kalau art student, assignment lagi banyak. Kita je assignment sikit. Nampak? Kita tiga subject lah assignment. Kalau art student ni assignment ni banyak. Memang boleh kata banyak. Boleh kata carry mark mereka ni berunsur. Boleh kata majority carry mark mereka datang daripada assignments. Tapi untuk course medic ni, majority ni datang daripada test and also quiz. So kita kena score kat test and quiz. Assignment ni hanya bantu kita, carry mark kita.
So ada tiga subjek yang ada assignments: understanding Islam, biology and also statistik. Statistik ni dia punya assignment dinamakan sebagai POPBL. Nanti dia akan tahulah POPBL tu benda apa. Alright. So UI ada dua kan? UI pertama, UI kedua. So anda akan buat dua assignment for UI. So biology pun kena dua. Biology first, biology one and also biology two. So anda akan buat dua assignment for biology. So overall assignment yang anda akan buat ialah empat. Assignment bertulis untuk kat CFS ni, untuk Maxi ya. Alright. Seterusnya, video assignments. Kita ada for understanding Islam. Understanding Islam ada ada video assignment yang kita kena buat. And also physics presentation. Ini penting juga sebab kita akan buat presentation video. Kita akan terangkan satu bab ataupun satu soalan physics. Dan lecturer kita akan markah from that video assignment tu, video presentation tu. Tolonglah for video assignment ni, tolonglah polish ataupun mantapkan anda punya video editing skills. Perbaikkan anda punya video editing skills tu. Sebab ia sangat berguna lah waktu anda nak buat editing video tu. So assignment ni penting sebab dia untuk carry mark and also dia selalu jalankan dalam group. Alright. Okay, ini penting. And also boleh kata semua course Maxi and also Bioscience and also engineering pun buat benda ni juga. Engine pun buat, physical science pun buat. Boleh kata semua courses under science students buat lab report and also post lab. Okay, lab report ni apa? Lab report ni kita dah tahu dah. Dia macam kita kan buat lab report lah. Kita akan ada tujuan, objectives. Lab report in English ya. Memang semua overall in English. Semua benda dalam English kat CFS ni. Jadak dalam bahasa Melayu. Cuba terangkan dalam bahasa Melayu. Tapi memang semua dalam bahasa Inggeris boleh kata. Dalam kat CFS ni. Lab report ni kita akan buat objektif. Kita akan buat results. Kita akan buat presentation of data. Kita akan buat macam-macam lah. Dekat lab report ni kita akan buat treatment of analysis of results. So setiap lab report, contohnya lab report for biology, berbeza dengan lab report for physics, berbeza dengan lab report for chemistry. So jangan samakan lah. Memang tak sama. Boleh kata lab report untuk chemistry berlainan dengan lab report for physics. Lab report untuk biology berlainan dengan lab report for chemistry. Tapi, okay, kat sini saya letak tapi ya. For chemistry, sewaktu ODL ataupun waktu online learning ni, kita tak buat lab report, kita buat post lab. Okay, post lab ni apa? Post lab ni ialah kumpulan soalan about that experiment. Contohnya soalan about acid base reaction. So dalam soalan post lab tu dia katanya lah, what is the function of indicators ataupun what is the equivalent point. So itu contoh-contoh dalam post lab question. So kita kena jawab soalan-soalan post lab ni and also lepas tu hantar post lab ni dekat lecturer. Lecturer akan tanda. So kita akan dapat carry mark ni daripada post lab. Untuk chemistry saja. Untuk biology and also physics, kita akan buat that report seperti biasalah. Ada objektif, ada Islamic tauhidi objektif, tauhidi conclusion. So itulah part-part. Cuma tambahan sikit dekat CFS ataupun dekat UIA ni, for biology, dia ada tauhidi. Tauhidi ni benda apa? Ialah kita boleh kata objektif eksperimen tu dari sudut Islam. Apa function eksperimen tu dari sudut Islam? Contohnya, kita buat eksperimen tentang kita kaji sistem pembiakan haiwan. Kita bedah tikus. Okay? Kita bedah tikus dan kita kaji sistem pembiakan haiwan. So daripada sudut Islam, kita buat eksperimen ni for what? So kita nyatakan tauhidi objektif tu. So kita nyatakanlah kita buat ini untuk tahu lebih lanjut tentang kebesaran Allah SWT dalam mencipta makhluk-makhluk dan juga dalam boleh kata kekuasaan Allah. As Allah, as Al-Khaliq yang mencipta. Sangat-sangat sistematik dalam penciptaan Allah ni dan sistem biarkan haiwan tu. So kita kena mention dalam tauhid objektif tu dan markah dia juga. Right? Itu part for lab report. So waktu online ni ada tak boleh pergi lab. Memang tak boleh pergi lab pun sebab online kat rumah kan. And also nanti lecturer akan share video lah. Video and also slides about that experiment. Alright. Tutorial. Kita ada tutorial. So tutorial ni ialah set of question for that subject, for that chapter. InsyaAllah. Nak sangat bercakap ni. Right? Set of questions for that chapter. So tutorial ni lah boleh kata semua question-question, boleh kata semua question-question yang boleh masuk ke assignment. Contoh-contoh question yang ke assignment ialah tutorial.
So tolong buat tutorial lah. Tutorial ni memang amat bantu untuk examination nanti. Waktu final exam, waktu quiz, penting tutorial ni. Tutorial ni hanya 4 subjek seperti chemistry, physics, mathematics, statistik. Empat ni ya, ada tutorial. So tolonglah buat tutorial ni. Untuk semua subjek ni, tolong buat tutorial lah. So for mathematics and statistik, wajib submit. Sebab 5% from carry mark is from tutorial submission. So kita kena hantar setiap tutorial untuk dapat 5% carry mark kita. So setiap chapter ada tutorial kita. Contohnya untuk matematik ada 6 chapter, okay. So dekat sana ada 6 tutorial. So kita kena hantar 6 tutorial tu untuk dapat 5% carry marks tu. Alright. Nanti setiap tutorial tu dia berbeza-beza lah, ikut sana masing-masing lah. Boleh kata dekat sini for chemistry and physics dia ikut pada lecturer masing-masing. Ada certain lecturer suruh hantar, suruh submit. Ada certain lecturer tak suruh submit pun. Dia akan bagi jawapan terus for tutorial tu. And ada certain lecturer dia akan minta certain jawapan je for that tutorial. Contohnya dia nak buat perbincangan dalam kelas, nak bincang tutorial tu dalam kelas. So dia akan assign setiap students ni. Okay, contohnya Nazmi ambil soalan 8. Lepas tu Ikin ambil soalan 10. Inu ambil soalan 11. So macam tu lah for chemistry. Chemistry, madam saya buat macam tu lah, lecturer saya buat macam tu. So macam tu lah kalau for chemistry. Oh, tapi ada juga untuk semester pertama, lecturer saya chemistry, dia tu suruh hantar terus. So scroll scan tutorial tu and then hantar tutorial tu dekat GC, Google Classroom lah. And saya highlight kat sini, tutorial for physics, physics 1 memang susah, sangat-sangat susah. And so kalau nak rujuk kawan-kawan pun dipersilakan lah. Tutorial ni dia tak wajib untuk buat sendiri. Tapi saya showkan, saya sarankan untuk buat sendiri. Chemistry ni saya sarankan. Memang chemistry ni tolong buat sendiri. Sebab apa, dia memang berguna waktu exam nanti. Kalau tak buat sendiri, anda takkan faham. So anda buat sendiri untuk chemistry. Kalau untuk fizik, saya tak kisah. Kalau anda nak tiru ke, anda nak rujuk orang ni. Tapi tolong fahamkan apa yang anda tiru, apa yang anda rujuk ke. But fizik ni susah. Jawapan memang susah. Boleh kata complicated. Apa yang anda belajar dengan kat tutu tu memang kadang-kadang berlainan sangat-sangat. So sebab tu saya kata boleh tiru, boleh rujuk, tapi tolong fahamkan apa yang dia tiru tu. Sebab apa? Kadang-kadang anda tak faham benda tu. Tu jadi masalah. Benda tiru buta tu ni tak function nanti. Tolonglah manfaatkan masa anda. Kalau anda tiru, tolong fahamkan benda tu. Tapi kalau untuk chemistry, tolong buat sendiri. Tolong usaha untuk fahamkan soalan tu dengan baiklah. Untuk chemistry. Chemistry ya. Alright. Okay. Yang ketiga untuk carry mark adalah quiz ataupun test. Rasanya dah tepu ni lah, dah dekat 2 jam lah ni. Maybe kita akan take fast lepas habis carry mark ni. Soalan-soalan for examination, dia macam soalan-soalan exam je, quiz and test ni. And also dia, quiz ni dia akan berlangsung dalam masa sejam ataupun setengah jam. Satu jam setengah, dia takkan berlaku dalam setengah jam lah. Soalnya quiz ataupun test ni dia akan berlaku dalam masa sejam dan sejam setengah. Dalam tu je, dalam duration tu je selalunya. Dan quiz test ni dia selalunya satu chapter je. Satu chapter for one quiz. Itu for chemistry lah. For chemistry, satu chapter for one quiz. One quiz chapter. Kalau for physics, physics 2, dia akan gabungkan 4 chapter sekali dalam satu test tu. So memang kena baca lah 4-4. Kena fahamkan teori 4-4 chapter tu. Sebab apa kita akan ambil test untuk 4 chapter tu. Quiz and test dia berlainan dengan final exam. Kenapa dia berlainan? Sebab final exam dia akan uji A to Z bab semua subjek, semua topik yang kita belajar dalam subjek tu. So itu final exam. Tapi kalau quiz, dia akan uji sama ada satu chapter ataupun certain chapter. 3 chapter sekali ke, 4 chapter sekali ke, dia ikut pertema dia lah. Alright. And so quiz and test ni for students Maxi and also Bioscience, dia boleh kata paling banyak bagi kesan pada carry mark kita. Majority lah carry mark kita datang daripada quiz and also test. Yang ada quiz and also test ni boleh kata semualah subjek dekat course medicine ni. Course medicine ni semua ada quiz and test. Chemistry, physics, mathematics, statistik, ICT, biology, UI, semua ada quiz and also test ni lah. So get ready lah. Sebab dia boleh kata dekat CFS ni dia berlainan dengan SPM. Kalau SPM, kalau anda tak faham benda tu tak apa. Sebab apa? Exam tu hujung nanti. Anda fahamkan seminggu ataupun 2 minggu sebelum exam pun tak apa. Anda tak fahamkan sekarang tak apa.
Tapi dekat universiti ni, anda kena fahamkan sekarang. Sebab apa? Kuis tu boleh berlaku minggu depan je. Anda baru habis chapter tu, anda baru habis chapter tu minggu ni. Minggu depan dah start dah kuis. So memang anda kena faham benda tu dalam kelas. And so waktu hujung minggu tu memang kena fahamkan siap-siap dah. Macam mana chapter tu minta apa, chapter tu minta apa. So janganlah, tolonglah waktu online jangan tidur. Sebab apa? Kalau tidur waktu kelas, anda kata lepas momentum tu. Contoh yang terlepas satu kelas biologi. Kelas biologi ni dia berkait-kait tau. Kalau terlepas satu kelas, anda terlepas satu row for that class. So memang boleh kata penatlah anda nak kerja balik benda tu. So janganlah terlepas. So for chemistry pun penting. Kalau anda terlepas satu kelas, anda kan macam tak faham kelas yang akan datang tu. Masuk kelas yang second tu, anda macam benda ni lecturer cakap apa ni? Tak faham ni. Patutnya aku join lah, buat tidur lah. Waktu tu stress lah, nak baling laptop lah, nak baling apa lah, dah terlambat dah. Tapi jangan risau, ada recording. Ada certain lecturer, dia baik, dia akan ada recording. So anda boleh tengok balik recording tu kadang-kadang terlepas. Tapi tolong jaga momentum anda lah. Sebab apa? Live dekat UIA, live dekat universiti berbeza dengan live dekat SPM. Sebab apa? Dia ada kirim mark. OBT. OBT ni asalnya semua orang tahu dah kot. Sejarah kertas tiga kan. Dulu kita bahas sejarah kertas tiga. OBT. Open Book Test. OBT. It's called as Open Book Test. Nampak best. Nampak indah. Nampak baik. Nampak macam amazing lah. Tapi OBT ni subjek dia seperti physics and mathematics. So dia macam tak function pun OBT ni. Kalau anda buka buku pun, anda boleh tengok formula je lah. Kan? Mathematics kan? Anda macam statistik. Anda buka buku, anda nak harap apa daripada buku tu? Sebab apa? Memang soalan tu soalan pengiraan. Anda kena faham macam nak kira mengira tu. Kalau anda tak nak kuasai cara mengira tu, memang tak function pun kalau buka buku. Buku tu kalau anda rebus pun minum pun tak function pun. Kalau dia tak boleh nak bagi anda kira-kira, tak boleh nak menguasai kira-kira tu. So itulah kefunctionan. Kefunctionan bahasa apa ya? Alright. Itulah reality OBT ni. Boleh rujuk buku sebab examination. Dan OBT ni ada for subject je. Statistik and physics. Alright. Rasanya ni point yang terakhir for kita nak carry mark. Alright. Ini yang macam ramai lah student CFS agak macam bagus lah bab-bab ni. Bagus lah bab-bab ni. Bab-bab jadi free rider ni memang hebat lah. Memang hebat betul lah boleh kata. Ramai kot lah saya kenal free rider ni. Kerja menumpang kerja orang. Itulah. Insan-insan, free rider ni ialah insan yang sama baik hati. Yang sangat-sangat baik hati tapi tak function dalam group assignment. Maafkan lah. Saya terpaksa bagi tahu kat sini. Ada juga anda akan bertemu dengan free rider ni. Terutamanya dalam group brothers. Group brothers memang anda akan terjumpa lah free rider ni. Dia ni memang sangat-sangat malas lah nak buat kerja assignment. Kita ajak meeting kadang-kadang lambat. Macam-macam lah dia punya alasan tu. Tapi tolonglah saya harap dekat sini. Semua junior kat sini tak jadi free rider lah. Tolonglah. Markah assignment tu datang daripada kerja orang. Kerja rakan-rakan kita. So kalau kita tak bagi input. Kita tak bagi kita punya input tu kepada satu tugasan tu. So apa kita punya freedom ataupun apa kita punya kuasa daripada markah tu. Kita sepuas tak kalau kita dapat markah yang tak datang pada usaha kita? Tu persoalan saya lah. Adakah anda rasa puas kalau benda tu tak datang daripada usaha anda? So at least bagilah sikit usaha anda. Tak kisahlah dia dapat reference saja ke ataupun satu soalan je pun. Tolonglah buat. Tolonglah jalankan tugas anda. Sebab apa? Free rider ni banyak. Tolonglah jangan buat free rider ni. Sebab apa? Nanti Allah akan tanya kita kat akhirat nanti. Macam ceramah atas kira pula. Tapi benar betul. Sebab markah ni datang pada tanggungjawab semua member. So kalau satu member tak jalankan tu tanggungjawab masing-masing. Ada jawablah dengan Allah nanti. Sebab rakan-rakan anda tolong anda untuk buat benda ni. Dan anda tak bagi satu function pun. So anda haraplah. Dan anda akan jumpa lah macam-macam orang. Kadang-kadang kita dah mention dalam group dah untuk datang meeting, untuk bincang bila nak start assignment ni, bila nak buat assignment ni.
tak jawab-jawab, senyap je. Rasa macam kalau jumpa ni, bagi penendang pun tak puas. Ah, macam tu lah. Itu freerider. Memang waktu online ramai lah, sebab waktu online kan tak jumpa daripada depan kan. Kita jumpa, kita sembang dalam grup WhatsApp je kan. So itulah kesukaran. Okay. Nanti bebel ramai pula. Alright, ini rasanya ramai orang happy nak tahu pasal benda ni, exempted. Tapi sebelum kita tahu pasal exempted ni, kita take 5 jap, kita rehat jap. So kita akan tengok soalan-soalan dekat dalam live chat ni. Sebenarnya lebih 10 minit ni dah pukul 11 dah. Lawak Najmin, this GPE for okay. Saya rasa rata-rata soalan ramai yang tanya, dah ada sini yang jawab eh. Soalan-soalan kat sini betul lah. Kita ambil take 5 jap. Saya nak minum air jap. Boleh lah kita ambil take 5 jap. Saya tak tidur habis Najmi. Alright, kita akan start dalam pukul 10.55. Boleh ya? 10.55. So start dalam masa tu saya akan layanlah soalan-soalan masing-masing dekat sini. So daripada pengalaman saya sendirilah, line yang saya pakai dekat UIA adalah line Maxis. Boleh kata laju line Maxis. Tapi at certain point kadang-kadang berlaku juga kekacauan. Kadang-kadang dia punya tiang tu kadang-kadang rosak, jatuh ke, hujan ke, patah, kadang-kadang boleh jadi macam-macam rosak lah. Sebab gambar ni kat pasal hutan. So memang kadang-kadang Maxis ni boleh jadi no switch kadang-kadang. So waktu musim terkejuh tu memang kena harap lah, kena redor lah dengan Maxis ni. Tapi dia boleh kata setiap line dekat CFS ni masing-masing ada tempat dia. Masing-masing ada tempat dia. So memang penting lah untuk tahu. So, macam contoh kan, Maxis ni yang saya tahu dia tak laju dekat Jujani, dekat kelas. So itulah kekurangan Maxis. Tapi dekat Mahalan laju Maxis. Boleh tengok YouTube laju lah, tak masalah. Main gaming pun boleh lepas, dapat PUBG pun boleh dapat chicken lah. InsyaAllah. Alright. Soalan seterusnya daripada Fadli Misa. Kita, bang, malam ada kelas tak? Tak ada, insyaAllah. Tapi waktu online ada rasanya. Ikut kepada lecturer. Sebab kadang-kadang lecturer dia akan buat kelas ganti. So kalau dia buat kelas ganti, dia akan buat waktu, maybe waktu malam. Dia akan buat waktu malam. Tapi kadang-kadang selalunya dia akan buat waktu cuti awam. Contoh hari keputeraan ke, ataupun contoh hari-hari cuti lah, cuti awam tu dia akan buat kelas ganti lah waktu tu. So kelas malam tu sebenarnya tak ada, tapi test malam ada, memang ada. Biologi memang test malam, physics memang test malam. So memang get ready lah untuk buat test waktu malam. Selalunya test akan start pukul 8. 8 akan start untuk physics, 8.30 untuk biologi. Ikut pada, kalau biologi dia ikut pada lecturer. Kadang-kadang ada lecturer dia akan start pukul, dia suruh semua start pukul 8 suku. Macam lecturer saya, dia suruh start pukul 8.30. Ikut pada lecturer masing-masing. Alright. Satu chapter tu panjang tak? Dia ikut kepada subjek tu. Kalau biologi, dia boleh jadi panjang. Contohnya chapter 9, genetics memang panjang. Oh, memang panjang sangat. Amat-amat panjang lah chapter 9 tu. Chapter yang lain tak panjang sangat lah. So ikut pada subjek lah. Tapi boleh kata chemistry, subjek dia, chapter dia agak panjang sikit. Chemistry sebab dia tak punya chapter. Chemistry punya chapter, biology punya chapter. Kalau presentation wajib English, yes. Kalau presentation wajib in English. Okay, remark semua in English. Jawab exam in English. Tak ada dalam Melayu. Boleh tak admin savekan link? Yes, nanti kita akan save link ni. Dan video ni pun akan save dalam YouTube ni. Jangan risau. YouTube ni takkan, video ni takkan hilang, insyaAllah. Lawak Najmi. Kenapa senior Najmi? Apa? Alright, apa masalah lagi?
usrah kacau final exam, final marks tak? Usrah tak kacau final marks. Usrah tak kacau langsung final marks. Dia just hang kena pass je. Kalau tak pass, habis lah anda. Tolong pass. Tapi nak pass usrah tu senang gila lah. Tolong pass lah benda tu. Nanti kita akan bincang waktu hari Rabu ni. Hari Rabu ni ada juga topik usrah tu lah. Nanti tahulah macam mana usrah tu berfungsi. Okay, UI 1 tu apa? UI 2 tu apa? Alright, UI 1 tu is understanding Islam 1. UI 2 tu ialah understanding 2. Okay, Ali and Maisal tanya kat sini, kenapa kena belajar baik fizik semua? Boleh tanya, CFS. Saya dah tanya soalan ni kat diri saya selama setahun dah. Kenapa kita belajar CFS? Kenapa kita belajar fizik? Tapi belajar je lah fizik tu. Tapi memang agak susah sikit lah. Belajar je lah fizik tu. Alhamdulillah, insyaAllah. Jangan risau, boleh buat kimia fizik. Tapi jangan hari Rabu ni untuk tahu macam mana nak score fizik tu. Senang tak nak catch up apa yang lecturer ajar? Senang je, alhamdulillah. Lecturer tak makan orang. Lecturer akan ajar baik-baik. Lecturer pun akan layan soalan-soalan anda. So insyaAllah, tolong saja tanya soalan kepada lecturer. Lecturer suka kalau anda aktif dalam kelas. Tolonglah jangan tak aktif dalam kelas. Tidur dalam kelas ke, tak pernah buka mic dalam kelas ke, itu memang stress lah. Stressful tak ODL as math students? Boleh kata math students dekat sini dia tak ada digunakan pakai lagi lah, sebab dekat JG nanti bukan beza. Tapi dekat CFS ni, semua students Maxi ambil subjek yang sama. So semua akan mengalami stress level yang sama. Tapi kita as a students, as a manusia, as a human, kita masing-masing ada tahap untuk hadapi stress. Kita ada preferences masing-masing untuk hadap stress tu tinggi mana kita boleh hadap. So kalau saya boleh hadap stress tinggi ni, tak semestinya anda boleh hadapi stress tinggi tu juga. Kadang-kadang ada yang boleh breakdown, ada yang boleh jatuh, ada yang boleh rasa macam down sangat. So masing-masing ada stress level masing-masing yang perlu anda hadapi. And so anda, saya rasa memang anda akan hadapi stress. Tapi jangan risau. Waktu ODL ni ramai orang-orang yang baik. Lecturer semua baik, kawan-kawan anda semua baik. Tolong tanya-tanya kawan-kawan anda, tolong selalu contact kawan-kawan anda. Jangan jadi lone ranger. Sebabnya orang yang stres ni dia ialah lone ranger. Orang-orang yang akan nak rasa independen dengan diri sendiri je. Jangan macam tu lah, nanti akan rasa macam stres lebih sikit lah. Honestly, dengar pun dah rasa hektik. May Allah is, yes, memang betul hektik. Tapi insyaAllah, boleh kata tak semua benda kat dunia ni susah. Anda dah ambil part, anda dah ambil, jalan ni dah. Jalan ni memang bukan mudah. Asasi bukan mudah. Asasi punya halangan, asasi punya masalah, asasi punya sekatan, semua benda masalah tu semua, dia berbeza dengan diploma, STPM, dia berbeza. So anda dah ambil jalan ni, anda kena usaha untuk buat yang terbaik untuk jalan ni. So jangan rasa macam nak give up ke apa ke. InsyaAllah masing-masing boleh encounter stress tu. Jangan risau. Betul kata Amal kat sini, find something yang boleh counter stress anda. Saya sendiri, counter stress saya dengar lagu. Kadang-kadang kita tak nak macam UAE sangat, tapi baca Quran insyaAllah boleh kurangkan stress anda. Banyakkan solat hajat, insyaAllah boleh kurangkan stress anda. And also, tengok drama. Jangan risau, tengok drama. Saya sendiri, drama yang untuk saya hilangkan stres, rasanya student medic junior tahu kot. Drama Hospital Playlist lah. Drama tu yang untuk saya jadikan dia sebagai kata macam mana, perbaharui diri saya. Macam tu lah, boleh kata macam bagi saya happy sikit lah. Gelak-gelak sikit dalam cosplay tu. So memang alhamdulillah lah, happy sikit. Kadang-kadang kita tengok cosplay ni malah wow. So layanlah sikit lah drama-drama ni untuk tak stress waktu belajar tu. Itu penting. Dress code untuk UIA memang kena fully kasut hitam. Yes, untuk fully kasut hitam. Tapi kalau ada line putih pun, tak kata macam mana. Saya pernah tengok kawan saya pakai line putih, tapi tak pernah kena tangkap pun. Tapi itulah, dia macam ikut pada polis tu lah. Kalau nak tangkap tu, tapi kalau nak ambil jalan selamat, beli saja fully hitam. Senang cerita, beli je fully hitam. Itu jalan selamat lah.
ada kawan saya siap pakai kasut warna biru, pergi kelas. Memang tak nampak kerana polis tak nampak, kadang terlepas pandang ke apa, tak nampak apa. Tapi kalau nak ambil jalan selamat, boleh je hitam, simple. Sebab kadang saya cakap sini, tapi kalau benda tu berlaku, mana takkan nak PM saya, oh ni sebab semua pasal Abang Najmi kata boleh pakai baju, kata boleh pakai lain hitam, lain putih, wah habis aku mah tu. Memarah lah, saya tu tak nak ah, insyaAllah. Alright. Bio banyak pasal tumbuhan haiwan ke banding manusia. Dia boleh kata bio one kurang sikit pasal manusia. Kurang sikit pasal manusia. Bio tu banyak sikit pasal manusia tapi banyak juga pasal haiwan dan tumbuhan. Dia boleh kata bio tu dia macam medium. Dia macam stabil. Tumbuhan dengan haiwan tu sama-sama banyak. Tapi untuk bio tu dia punya tumbuhan and also haiwan tu lebih banyak. So bio one tu dia kurang sikit bahagian tu. Nanti drag masa nanti. InsyaAllah nanti kan saya akan jawab soalan ini. InsyaAllah. Jangan risau. Alright, saya akan sambung presentation. Kita ada sikit saja lagi. Jangan risau. Saya harap semua masih minta bertenaga lagi. Tolonglah dah 2 jam ni. Saya harap semua masih bertenaga. Alright. Maaf lah saya tak tertekan yang amal tadi tu. Okay, semua orang masih bertenaga. Boleh lah. Semua orang masih okey ya. So kalau semua okey, tolong beritahu okey live chat lah. So Nurin Zayani kata nak tengok kat mana hospital police tu. Oh, boleh tengok dekat Netflix. Okey, boleh tengok Netflix. InsyaAllah Netflix. Atau nak jawab kat Telegram pun boleh. Alright, so Fasihah dah jawab. Sister Fasihah kita dah jawab. So kita akan sambung lah. Alright, kita akan sambung. Okay, carry mark tu dia akan bagi tahu selalunya seminggu sebelum final exam. Lecturer akan reveal carry mark tu. Carry mark sepenuhnya. Full kita je carry mark tu. Daripada A to Z boleh nampak waktu seminggu sebelum final exam. So waktu seminggu sebelum final exam tu, waktu revision week tu boleh get ready lah. Oh macam ni lah carry mark tu rendah. So waktu final exam tu kena buat terbaik. Sentulah. Alright. Exempted. Bila nampak gambar-gambar insan kat sebelah tu memang happy gila dengan exempted tu, memang betul. Waktu saya exempted Qurani tu, waktu saya exempted Arab tu memang happy sangat-sangat. Tak terkata. Happy dia, wow. Sebab exempted tu maknanya ialah exit ataupun lulus entirely. Entirely daripada kelas English ataupun Arabic. Melalui EPT or APT. So memang kalau anda dah exempted daripada kelas tu, anda takkan ambil dah. Anda takkan jumpa dah. Anda takkan encounter dah kelas English ataupun kelas Arab ni. So memang Alhamdulillah dah habis dah journey anda dalam language. Itulah masuk exempted. So sebelum anda ke degree, anda wajib exempted kedua-dua language tersebut. Kalau anda tak exempted kedua-dua language tersebut, anda tak dapat pergi ke degree. Itulah kesedihan yang anda perlu macam ni. So tolong make sure anda exempted. Exempted EPT and also APT. Kadang-kadang student ni dia rasa happy exempted lebih daripada happy dapat GPA yang bagus. Sebab apa? Kalau anda dapat GPA yang 3.5 ke atas pun, tapi kalau anda tak exempted tak ada guna pun. Sebab anda kena extend sampai anda exempted. So make sure anda exempted dalam Arabic and dalam Qurani and also English. Alright. Ini yang kedua dalam language juga dinamakan sebagai pass level. Di dalam kalau dalam result dia akan tulis PL. PL tu ialah pass level. Maksudnya kat sini students dia tak exit ataupun tak exempted. Dia cuma pass level saja for language tu. Contohnya daripada Quranic level 1, dia pass level ke Quranic level 2. So markah untuk pass level ialah 11/10. Kalau dapat 11/10 dah boleh pass level ke level yang kedua. So kalau anda pass level ni, anda masih akan ambil kelas tu pada next semester. Contohnya anda ambil English sem 1. Anda ambil English ke 1 dan anda sekarang ni level 5. Okay. Dan anda ambil EPT kat hujung sem 1 tu. Tapi unfortunately anda tak lepas. Anda tak lepas EPT tu. Anda tak exempted EPT tu. So anda akan pass level. So anda akan pass level pergi ke level 6. So anda akan ambil kelas English waktu semester yang kedua juga.
So memang agak penat jugalah sebab semester pertama nak ambil kelas English, semester kedua ambil kelas English. Tu memang penat, tapi itulah realiti yang kita perlu hadapi kalau tak pass EPT so APT. Alright. Possible bukan exempted lah. Jangan confuse lah. Alright. And then untuk language juga kita ada IGA. Tolong abaikan lah law school kat tepi ni. Kita ada Kang Soal kat tepi ni. Alright. So IGA ni adalah in-class graded assessment. So dia stands for itulah IGA tu. In-class graded assessment. Dia macam percubaan for EPT and also APT. Percubaan ni tak bagi, dia tak ada carry mark ataupun dia tak bagi apa-apa function pun kat result anda last tu. Dia just nak tengok anda punya tahap, kemampuan anda, tahap anda sebelum anda nak buat EPT and also APT yang sebenar. So waktu anda buat IGA ni, dalam kelas je IGA ni, bukan kat exam hall pun. Dalam kelas je. So waktu dalam kelas tu, waktu anda buat IGA tu, so bolehlah. Anda boleh tengok tahap anda. Anda dah macam dah nampak harapan untuk exempted ke tak? Waktu boleh nampak lah. Contoh saya waktu AGA bahasa Arabik waktu SEM 1, tak silap saya dapat 17 kot. 17 ataupun 16 lah. 16 per 100. Wah, macam nampak macam noob kan. Tapi untuk student Arab macam student Quranic ni, 21 dah kira exempted. So memang 17 tu dah nampak macam oh harapan nak exempted ni tinggi ni. Kena fokus je, kena buat sikit lagi lah bila dapat exempted. So kita kena dapat at least 21 dah exempted dah Arabic Quranic tu lah. So itulah for Quranic lah, for Quranic. For EPT lain lah. EPT dia punya permakaan lain. Dia tak ada 21 per 100 lah. EPT dia ada band dia, masing-masing ada band dia. Alright, boleh faham mas kat sini IGA tu apa? Alright. Alright, Dean List. Ini ramai orang tanya juga. Ramai parents pun PM saya. Saya rasa macam saya ni dah rasa macam saya advisor CFS dah. Parents pun PM saya. Kadang parents pun tanya macam nak COP, macam-macam lah tanya. So, Dean List ni apa? Dean List ni ialah gelaran yang anda akan dapat kalau anda dapat CGPA 3.5 ke atas. So, kenapa semua orang nak target Dean List ni? Dia ada dua function Dean List ni ataupun dua kebaikan manfaat Dean List. Satu, kalau anda dapat Dean List, anda akan secure tempat anda for degree. Second, anda akan mudah dapat scholarship. Kalau anda dapat CGPA under 3.5 ataupun bawah 3.5, anda tak digelar sebagai Dean List. Anda just akan ni je. So, kalau anda, saya haraplah kat sini, tolonglah semua student kat sini, tolonglah target. Jangan putus asa dulu. Memang dengar tadi hektik, penat semua tu. Memang stres. Tapi target kat sini letak 3.5 ke atas. At least 3.5 ke atas. Tapi kalau target saya memang 4 flat. Target saya 4 flat. Bukan nak kata kita riak ke apa, tak. Tapi cikgu saya dari sekolah menengah dulu pun ajar saya untuk letak matlamat yang paling tertinggi. Yang anda boleh capai 4 flat. 4 flat lah anda letak matlamat anda. So letak dekat anda punya board tu, board ke apa-apa ke yang anda letak sticky note tu semua, letak forfeit terpampang besar-besar ataupun 3.5 ke atas besar-besar anda punya cream, anda nak dapat CGPA berapa. So saya minta kat sini, minta semua student target CGPA 3.5 ke atas. Sebab apa? Sebab walaupun anda course nursing, light and science, CGPA anda 2.5 pun cukup dah kan untuk pergi ke degree kan. Tapi kalau anda nak dapat scholarship, perlu dapat tinggi. Sebab apa? Persaingan untuk scholarship banyak. Ramai orang nak scholarship tau. Siapa nak bayar duit yuran for degree kan? Semua orang nak target scholarship. So kalau anda dapat CGPA yang tinggi, walaupun kos anda admission dia rendah, tapi anda boleh secure, anda boleh dapat. Oh, saya dah boleh yakin anda akan dapat scholarship. So itu function Dean List. Alright. Okay. Semangat ada lagi semangat. Saya harap semua junior semangat juga lah saya. Banyak lagi ni tapi sikit lagi lah. Saya nak sikit lagi lah ni. Tak banyak lagi lah. Okay, interview. So semua courses under MedC akan menjalani proses interview untuk ke degree. So interview ni wajib. Wajib untuk anda lulus. Boleh kata interview ni syarat je untuk anda pergi ke degree. Dia wajib. Dia sebagai syarat je untuk ke degree nanti. And main point, main benda yang akan pergi ke degree, main point yang akan yang Ahmad akan tengok. Ahmad tu ialah badan for admission lah. Yang dia akan tengok for degree nanti ialah CGPA,
So jangan risau, interview tak susah pun. Interview tu best je. Dapat jumpa doktor-doktor kat kuliah nanti, kat Kuantan nanti dapat jumpa doktor, dapat jumpa farmasis dekat profesor-profesor yang hebat dekat Kuantan nanti. Jangan risau, soalan-soalan dia best, soalan-soalan dia menarik. Dia just nak tengok kita punya reason nak masuk medik ke, reason nak masuk farmasi ke, kita punya kesungguhan dan kita punya betul ke kita nak masuk medik ni, atau just pada kita paksa kita masuk medik. So itulah perkara-perkara yang dia pun nak tengok as a students, right? Alright, lecturer ni saya rasa semua orang tahu kot. Rasanya semua orang dah tahu lecturer. Lecturer ni macam cikgu lah dekat universiti. Dia insan yang mengajar kita, lecturer. Lecturer ni macam fellow tadi, fellow, principal, dean, deputy dean. Dean tak. Deputy dean tadi kan, macam Bro Taifu. Semua tu lecturer tau. Macam contoh, Bro Izdihar tu dia deputy dean of order kan. Dia lecturer for physics. Macam kawan saya, dia memang belajar physics dengan deputy dean of Odile. Memang belajar dengan deputy dean lah. So memang semua yang staff-staff yang macam principal, fellow, depa semua tu ialah lecturer dekat UIA. Alright. And also, panggilan lecturer dekat UIA ni, kita tak panggil cikgu lah. Macam dekat Matrix kita panggil cikgu. Dekat UIA kita panggil as madam. Madam untuk yang lecturer wanita yang dah kahwin. Miss untuk lecturer wanita yang tak kahwin lagi. And also sir untuk lecturer lelaki lah. Tapi jangan risau, kadang-kadang lecturer tu tak bagi tahu pun dia dah kahwin ke belum ke. So panggil je madam. Jangan risau, panggil je madam. Lecturer takkan sentak pun bahagian madam dan miss ni. Tapi kalau dah tahu dia tak kahwin tu, pandai-pandai lah guna miss tu. Alright. And jangan risau, lecturer semua baik-baik. Lecturer semua sedia bantu anda. Saya tak pernah jumpa lagi lecturer yang garang, lecturer yang marah. Cuma lecturer tegas tu adalah pernah jumpa lah. Nanti kalau jumpa dengan lecturer yang cakap typical Malay tu, lecturer sajalah. Lecturer tu baik. Saya suka lecturer tu. Memang bukan baksa lah, memang betul lecturer tu. Alhamdulillah saya banyak belajar untuk jadi student yang lebih bagus dengan cara belajar yang baru tu melalui lecturer tu lah. So insyaAllah kalau jumpa lecturer tu, tolong kirim salam saya lah pada lecturer tu. Alright. Saya banyak lecturer macam lecturer biologi kita, lecturer Nazira, lecturer Nazira tu memang one of my idol in CFS. Macam hebat lah, saya suka secara pengajaran. Kalau saya jadi profesor satu hari nanti pun, saya nak ajar macam lecturer macam Madam Nazira ni, memang hebat, betul. And so kita ada lecturer Madam Haliza for biology, head of department biology. Memang bagus pengajaran dia, memang point in detail. Dia kata A to Z dia ajar, dia tak skip satu part. Banyak lecturer yang hebat-hebat kat CFS ni. Ada lecturer daripada lecturer saya for chemistry Madam Munira, Madam Rosmaya for 2 sem, and also for lecturer for banyak lah. Nanti kalau jumpa lecturer sembah tak habis lagi. Right. Alright, for dokumen, ini dokumen yang penting, course outline. Course outline adalah dokumen yang penting for nak tahu tentang subjek tersebut. And also course online ni jugalah ialah mengandungi semua list topics, tutorial, contoh and also calendar for setiap topik. Saya rasa saya dah pernah share course online biology dekat course online physics and also chemistry dekat group medik lah. Dekat student medik saya dah share lah. Dekat group lain saya tak share kot sebab saya faci medik. Jadi saya harap faci-faci yang lain saya akan share kat faci-faci ni lah. So faci-faci ni akan disseminate course online tu. So course online ni penting. Sebab apa, dalam course online tu dia akan tunjuk list of topics apa yang kita akan belajar for subject ni. And also course online tu setiap subject ni dia berbeza-beza. Sebab course online department yang buat. And also dalam course online ni juga email lecturer tu akan tertera dekat page yang terakhir ke ataupun page kedua terakhir akan ada email lecturer. And also kadang-kadang akan ada nombor telefon dia pun juga lah dalam course online tu. So nak cari nak. So kalau kadang-kadang kita dapat timetable awal tau sebelum semester awal. Kalau sebelum semester start tu kita dah dapat timetable lah. So kita boleh check dengan lecturer tu melalui nombor telefon dia pun dalam course outline tu. And also kita buat group for subject tu, group WhatsApp for subject tu. And also dalam course outline juga penting sebab dia mengandungi reference and also buku-buku yang digunakan untuk mengajar. So reference ni penting sebab kita dah tahu lecturer pakai reference apa untuk mengajar. Buku-buku apa yang mereka guna. Contoh untuk biologi macam Campbell. So dalam course online memang tulis kat situ, Campbell, level Campbell. And so dalam course online tu juga akan ada kotak kirimah. Kita panggil dia sebagai kotak kirimah sebab apa, dalam tu dia akan tulis for assignment berapa markah akan disumbangkan for kirimah.
Contoh 30%, quiz 30%, macam itulah. So course online tu penting. So, so ada yang tanya dalam group medik tu, mana yang tanya? Ada yang tanya, banyak yang tanya pasal course online. Nanti akan share, akan share. Saya akan share kat semua VC, so VC akan hantar kat semua group masing-masing. Jangan risau, jangan risau. Nanti kan anda akan dapat course online tu. So memang banyak lah dekat sini. Saya harap semua masih bertenaga, InsyaAllah. But ada part-part yang penting ni. Alright, LO. LO ni penting for biology. For physics and chemistry, dia tak macam penting sangat. Tapi for biology ni penting. So take note lah untuk students yang ambil biology ni. LO ni stands for learning objectives. Dia macam dekat sekolah menengah dulu lah. Macam sekolah menengah dulu. Macam belajar mathematics, apa dia punya objektif dan belajar mathematics ni. Untuk mengetahui bagaimana matrix berfungsi. Macam subjek biologi kat SPM pun macam tu juga lah. Macam mana untuk mengetahui, untuk explain how photosynthesis happen. So itulah LO, learning objective. So kenapa LO ni penting? So sebagai mentor biologi juga, saya pun boleh jadi mentor biologi juga. LO ni penting sebab dia ialah tanda aras untuk tahu apa yang akan diuji dalam examination. Contohnya dalam examination dia akan uji certain part je. Sebab apa? Biologi ni luas. So dalam buku tu memang banyak maklumat. So dia akan ada LO yang penting. LO yang penting tu dah yang akan tunjukkan part mana yang buku tu yang akan masuk dalam exam. So contohnya macam cartilage. So dia punya LO, dia akan tulis kat situ. Saya tak ingat tadi LO. To know about how cartilage, the structure of the structure, the function of the cartilage. So itu LO for cartilage, for subject, for bulk tissue. So dari situ kita boleh nampak dalam exam, dia akan uji kat sini. Faham tak? So itu function LO. And also list of LO boleh dapat dekat IG Maxi. Maksudnya baru 3 orang join ataupun dah follow IG Maxi. So minta lah semua follow IG Maxi. Dekat situ banyak maklumat akademik yang kita share. So boleh dapat dekat situ. Alright. Sambung. Alhamdulillah. Kita dah pergi ke part yang seterusnya. IUM website and also software. So inilah semua orang yang nak tengok macam mana I taklim, I maklum berfunction, berfungsi, I attend berfungsi macam mana. So inilah cara-cara dia. Alright. So semua orang okey ya setakat ni? Kalau tak lepas interview kena dalam ke? Tak. Saya rasa saya tak pernah dengar lagi orang yang tak lulus interview. So jangan risau lah berkaitan hal interview tu. Sini semua orang lepas interview. Alright. Semua orang okey ya? Okey ya? Saya sambung lah. Boleh lah setakat ni? Saya harap masih bertenaga. Kita punya jumlah view dah 353 orang. Masih sama lagi. Oh, ramai yang follow. Tiba-tiba follow IG mesti. Alhamdulillah. Bagus lah. Follow. Sebab benda tu benda penting dalam tu. Kita bukan jadi Insta famous ke tak. Sebab benda tu penting. Dalam tu ada banyak benda penting. Alright. Kita sambung. Harap semua masih bertenaga. Macam saya lagi. Alhamdulillah. Okay. Kita akan go through setiap website in UIA. Website yang digunakan for IIUM. Alright. First website yang kita nak ambil tahu dekat UIA, website yang UIA guna ataupun IIUM guna ialah iMaklum. So iMaklum ni ialah website IIUM yang digunakan untuk dapat information sahaja. So information akan dapat daripada website IIUM. And also dekat website IIUM pun ada certain services yang boleh anda buat dekat iMaklum. Anda boleh dapat timetable anda dekat iMaklum, result anda, markah start point anda, financial document anda and also saman anda dekat iMaklum. So semua hal berkaitan dengan information boleh check dekat bahagian iMaklum. So saya akan present iMaklum saya. Saya akan tunjuk A to Z lah. Apa itu macam mana iMaklum tu, ada apa dalam tu. Alright, so saya harap semua boleh nampak lah iMaklum tu berfungsi macam mana. Alright, so saya nak login balik lah. Saya login lama sangat tadi. Alright, sekejap lah.
Sekejap lah. Agak lambat sikit ni internet. Sekejap lah. Sampai-sampai tu boleh take 5 je lah. InsyaAllah. Alhamdulillah, nama sudah. Alright, ni dashboard dia. Boleh nampak lah dashboard dia. Alright, ini dashboard dia. Dashboard for iMaklum. So, ini part yang paling penting lah dalam iMaklum is exams My Academy. And also, favorite link ni penting juga. Sebab dekat sini ada confirmation slip and also exam slip. Confirmation slip ni apa? So, saya akan tekan confirmation slip ni. Confirmation slip ni ialah dokumen yang tunjukkan apa subjek yang anda ambil untuk subjek tu. Apa subjek yang anda ambil untuk SEM tu. Ini contoh subjek-subjek yang saya so, tolonglah saya tak nak tutup alamat ni. So maafkanlah jangan tiba-tiba hantar barang ke alamat ni, correct? Okay. So ini subjek-subjek yang saya ambil untuk semester yang ketiga. So inilah confirmation slip. Confirmation slip ialah slip untuk anda tahu subjek-subjek ni yang akan ambil. Nampak total credit hour saya untuk subjek untuk semester ketiga ialah 19. Alright. Sambung balik. Untuk exam slip pula, exam slip ialah apa examination yang anda ambil untuk semester tu. Examination slip. Oh, tak ada. Maksudnya dia dah buang kod. Tak apalah. Abaikan ke examination slip. Alright. Kita go through untuk part 1 dulu. Class timetable. Okay, ini kelas timetable saya. So, saya akan reveal kelas timetable SEM 1 saya. Alright, ni kelas SEM 1 saya, ni kelas timetable saya. So, dekat kelas timetable ni, bahagian paling penting ialah section. Okay, section ni lah penting. Anda akan jumpa classmate yang sama dengan anda lah. 803 ni anda akan jumpa lah. So, rakan-rakan yang ada dalam section 803 ni semua akan saja, semua akan sama. Subjek dengan anda, sama masa sama masa belajar dengan anda, sama masa kelas dengan anda. Sorry, maafkan saya. Alright. So, orang-orang yang dalam section yang sama ni boleh kata classmate lah. So, anda boleh nampak kat sini lah. Credit hour dia. Untuk kronik memang kosong. Saya kata tadi credit hour tak ada lah untuk kronik. And also dia punya code. Untuk day dia, masa dia, venue dia, tempat dia and also dia punya lecturer. So tolong hafal nama lecturer anda sebab apa, waktu exam nanti anda akan tulis nama lecturer anda dekat atas kertas jawapan ataupun dekat depan muka examination punya slip, examination punya kertas tu, book tu, examination book tu. So exam book tu dekat depan-depan sekali tu ada tulis nama lecturer. So tolong ingat nama lecturer. Saya tahu anda sibuk, saya tahu anda hektik. Macam tiba-tiba ayat voice dalam WhatsApp tu kan. Saya tahu ada sibuk. Tak. So, tolonglah hafal nama lecturer. So, insyaAllah lecturer ni ialah perisa yang banyak tolong anda. Hafal nama lecturer ni bukan untuk tujuan untuk tulis nama dia kat atas exam book tu je. Sebab kita ingat nama ni sampai ke akhir nanti, insyaAllah. Alright. Nak reveal lagi ke? Saya tak perlu reveal untuk semua lagi kot. Nak reveal. Ni untuk semester ketiga saya. Semester ketiga saya nampak ni venue dia, section dia. Section untuk usrah lain sikit. Sebab usrah ni dia lelaki and also perempuan berbeza-beza. So memang dia usrah section lain. Berkata section lain. Usrah ni sejam dia satu minggu tu. Dua jam satu minggu tu. Dari pukul 3 pukul 5 ada Jumaat. Ni untuk table untuk ni. Okay. Untuk camp ni tak ada. InsyaAllah tak ada. Alright. Untuk camp tak ada. Untuk final exam, kat final exam ni anda boleh tengok lah apa exam yang anda akan ambil untuk semester ni and also apa time dia. Apa masa dia. Soalnya kalau waktu fizikal hari tu dia akan tulis seat siap-siap, dia akan tulis venue siap-siap. So itu waktu fizikal hari tu lah. Waktu fizikal tu waktu sem 1 lah. Waktu sem 3 ni online kan. Waktu SEM 3 online ni, dia just akan bagi tahu masa dia dan tarikh dia je lah. Alright. Kalau tekan print ni, dia akan keluar lah list of subject yang anda akan ambil. Ni lah exam slip yang anda perlu bawa
kalau waktu fizikal dulu, anda kena bawa exam cert ni ke Dewan Peperiksaan untuk tunjukkan tu letak atas meja. Macam SPM dululah. Right? And also untuk result ni, saya review je dah. Okay. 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 Ni result untuk semester kedua saya, Alhamdulillah. Okay. Result untuk semester kedua. So dia akan letak subjeknya kat sini, grade kat sini, so carry hour kat sini. So kalau anda tekan print kat sini, anda boleh tengoklah anda punya semua kat sini. Kalau sudah CGPA kat sini, berapa grade point average, 4. Kalau dapat semua A, 4.0 lah, 4 flat. Kalau dapat semua A. Disebabkan saya dapat 3.89 saja for semester pertama. So saya punya CGPA, current CGPA saya sekarang ni 3.95. So saya harap bolehlah doakan sini-sini kita ni, sini-sini kami lah, kami semua ni nak ambil result ni hari Jumaat ni nanti. Hari Jumaat nanti kami akan ambil result last sem. So doa kami lah dapat result dengan baik, tak ada apa-apa masalah, apa-apa sekatan, tak ada apa-apa masalah lah. Tolong doakan kami dapat result yang baik lah untuk hari Jumaat ni, insyaAllah. So boleh nampak dekat sini lah, ni CGPA, ini boleh nampak ni sini, ni lah grade point average, GPA. Ni benda penting kat sini GPA lah, GPA penting, lepas tu CGPA, alright? Lepas tu pas, dini, semua ni, semua ni ikut pada anda dapat GPA anda lah. Alright. Untuk partial transcript, dia macam, boleh kata semua lah daripada awal lah, alright? So ini daripada awal lah, semester pertama and also semester kedua. Alhamdulillah saya dapat 3.89 waktu semester pertama. Saya dapat 4.0 for semester kedua. Dan sekarang ni current CGPA 3.95. Cuma tinggal last sem ni saya harap, Alhamdulillah lah, insyaAllah, harap dapat yang baik-baik, tak ada masalah lah. Itu je yang penting. Cuma saya dapat A- kat sini. So sebab nampak tak waktu semester pertama ni, disebabkan saya hanya ambil 3 subjek ada credit hour, saya dapat A- satu pun, saya punya GPA tu memang turun amatlah, turun 3.89. Daripada 4.0 terus turun ke 3.89. Sebab apa? Sebab saya punya credit hour tu sikit. Credit hour tu sikit waktu semester pertama. Alright. Untuk APT and also APT, boleh nampak lah kat sini anda punya status exempted tak exempted. So ini ialah exempted. Kalau anda exempted lah, dia kata dia exempted. Tapi kat sini saya pun tak faham kenapa dia tak tulis exempted lagi. Cuma dalam tu dia exempted dah, memang betul lah. Dekat Quran ni tu memang saya exempted lah, tapi tak siapa. Tapi memang boleh kata rata-rata student kat sini memang dia tulis sini, tak siapa. Memang tak tahu siapa, kenapa tak tulis exempted lagi, tak siapa. Alright. Okay, dekat My Services ni boleh check financial statement dekat sini. Okay, financial statement ni penting untuk anda tengok anda dah bayar yuran ke belum. Lambat sikit lah. And also i taklim ni kita dia boleh tekan link kat sini, tak perlu tekan kat sini pun. So dia main tak ada apa function pun. Office 365 ni penting. Tolong buatlah anda punya account for Office 365. Office 365 reserve register ni penting juga. Okay, ni COP. Kalau anda change program, anda boleh change program kat sini. Tapi sasanya ni COP di sini hanya 4 degree je sekarang ni. Dia hanya minta 4 degree. Dia tak buka lagi untuk kita. Software sebenarnya tak ada function kat sini. Tak apa-apa sini. Advertisement tu. Anda nak jual barang apa ke. My SMS, nombor telefon saya. SFS ni penting. Kalau sebab apa, ini benda ni penting. SFS, CFS. SFS ni sudah stands for Students Feedback Survey. Kalau anda tak isi SFS ni, anda tak boleh nak tengok result anda nanti. Result semester tak boleh tengok nanti. So anda kena isi. Nanti dekat penghujung semester ni akan ada komiti yang akan spreadkan link SFS tu. So nanti tolong submit SFS punya form tu. Submit feedback survey tu. Soalnya survey ni macam dia nak tahu macam mana lecturer tu ajar bagus ke tak. Macam mana belajaran dekat akademik anda okey ke tak, macam akademik subjek tu okey ke tak, subjek tu dia bagus ke tak. So itu dah survey dalam SFS ni. Ni counseling session. Kalau anda ada masalah stress ke apa-apa, masalah down ke, anda boleh pergi ke counseling session. Free je, cuma boleh set appointment dengan counselor. Office 365, kalau anda nak buat, ni penting juga sebab anda nak buat Office 365.
Lepas tu BPN 50. Ha, ni kalau nak ada nak minta 50. Tapi hanya untuk student degree saja, saya rasa. Untuk student degree saja. Alright. Core curriculum. Alright. Kita ada core curriculum. Asalnya semua orang boleh nampak sini kan? Okay. Core curriculum ini ialah list of start point yang saya dapat. Alhamdulillah. Ni sebagai saya join Orators SDB Club dapat 10 markah. 10 point start point. Lepas tu 55 start point. Lepas tu saya masuk pembina juga, saya dapat 10 markah. Lepas tu ni semua program-program yang saya join, aktiviti-aktiviti yang saya join and also aktiviti-aktiviti yang saya jadi komiti. Macam program Maxi saya akan jadi komiti lah. So aktiviti-aktiviti saya jadi komiti ni dia punya start point tinggi sikit lah yang akan jadi yang join as a committee, yang buat program, yang anjurkan program, dia punya start point tu tinggi sikit daripada participants. So itu kelebihan committee lah, right? Kelebihan committee. And then one more thing, macam dekat sini boleh nampak lah semua discuss start point ni. And then so yang macam, yang ini waktu saya jadi task force waktu COVID-19 quarantine student, so saya dapat start point dekat sini juga untuk handle bug-bug orang student-student quarantine dekat CFS. Dapatlah start point for that. And then for ni, boleh nampak kat sini Asasi Dengkil. Waktu ni ialah pertandingan between boleh kata intervisity antara universiti. So saya join universiti, saya join as wakil for CFS dengan kawan-kawan saya lagi, kawan-kawan saya lagi lah. Ada Abang Ikhwan kita yang dalam chat tadi tu. Kita ada Abang Adib kita. Daripada yang hebat-hebat ni lah. Sama-sama jadi wakil for Asasi Dengkil ni, so dapat lah. Alhamdulillah dapat best outstanding degree, so dapat lah dia punya start point tu paling tinggi, 80 start point. So alhamdulillah lah. So kalau anda join program-program yang dapat start point tinggi ni, sebenarnya dia daripada program-program intervisity. So apa function start point ni? Start point ni dia macam markah kokoh saja. And also, dia tak bagi kesan signifikan kepada CGPA anda. Jangan risau, dia takkan bagi kesan signifikan kepada anda. Tapi masalahnya kat sini, tolong perform juga for anda punya co-curriculum. Sebab apa? Nanti waktu masuk degree, mereka akan tengok juga anda aktif ke tak waktu CFS ni. So, tolonglah aktifkan diri anda waktu CFS, join program. Saya sarankan anda tak join program just for start point, tapi join program tu disebabkan matlamat program tu. Kalau program tu tazkirah Ramadan, so join for tazkirah, not for start point. Start point is side. Tapi itulah masalah student CFS. Kalau kita buat program, soalan pertama yang mereka akan tanya ke saya, dia pakai PM saya, dia akan tanya ada start point ke tak? Ada start point ke tak? So memang anda nak join program ni disebabkan matlamat tu ke, matlamat program tu ke, ataupun start point saja. So tolonglah junior-junior kat sini, join program tu for matlamat program tu, jangan just for start point. Alright, kita go through another slide. Alhamdulillah, nampak kat sini tak banyak dah lagi, sikit saja lagi. Sejak apa? Sekejap ni. Oh, sorry. Okay, untuk software yang kedua, kita ada iTaklim. iTaklim ni stands for website yang for untuk dapatkan bahan-bahan belajar. Tapi kalau tadi iTaklim terdapat maklumat-maklumat seperti timetable, result apa semua kan. iTaklim dia lebih kepada bahan-bahan belajar, examination, test, buat kat sana lah, buat kat website ni. And also iTaklim ni ialah tempat untuk hantar assignment and also lab report. Dia ikut pada lecturer masing-masing lah. Macam lecturer saya ada yang pakai Google Classroom. Kalau pakai Classroom, kita akan hantar assignment, kita akan hantar lab report dekat Google Classroom. Tapi ada juga lecturer saya pakai iTaklim. So saya kena hantar assignment tu dekat iTaklim. Kalau lecturer tu pakai iTaklim lah. Alright. Ikut pada masing-masing lecturer tu lah. So saya akan share iTaklim tu macam mana dia punya function. Alright. You nampak dekat sini. Ini iTaklim. Nampak Muhammad bin Abdul Aziz. So 201401. Tu nombor matrik saya. So boleh nampak dekat sini. So waktu examination, semua orang akan join. Macam exam physics, kita akan buat exam tu dekat iTaklim. So boleh kata kita as student Maxi tambah lagi dengan student press, biological science and physical science, tambah lagi dengan student engine, lebih daripada 1,000 orang.
So lebih daripada 1,000 orang akan duduki exam physics at the same time. So apa yang akan jadi kalau 1,000 orang join server ni at the same time? Server ni akan crash. Itu memang benda semua CFS tahu. And akan ada macam-macam meme yang akan keluar. Bukan marah lah. Tapi memang benda tu memang benda yang akan terjadi. Kadang-kadang kita buat exam tu start pukul 8, pukul 9.30 pun tak start exam tu lagi. So itulah reality. Kalau kita pakai, kalau kita buat exam dekat iTalim. So saya harap rasanya insyaAllah tolonglah pihak UIA tolong baiki iTalim di server ni. Boleh hadap ramai lagi lah permintaan daripada students. Sebab sebab kita tahu kalau banyak sangat student masuk satu server, dia akan jadi crash nanti. So itu masalah tu UIA kena handle, bukan students. So kita kena harap UIA untuk handle bug tu lah. So saya akan tunjuk contoh kat sini. Macam mana soal, sekejap, bukan situ lah, silap masuk. Ada waktu keluar terus. Sekejap, saya kena login balik. Maaf ya, saya harap semua masih tenaga lagi. Alright, so saya nak tunjuk. What is this, man? Alhamdulillah. Wah, wow, bagusnya. Sekejap lah. Sorry. Masalah sikit. Kita kena letak password ni panjang. Memang betul ke? Sebab tu orang bawa-bawa password pun memang tawan. Password ni memang panjang. Right. Lemak, saya tekan lagi. InsyaAllah. Pergi ke dashboard. Alright, saya akan tunjuklah macam mana physics, okay. Sebenarnya boleh nampak kot, okay. Ini physics for test, boleh nampak dekat sini. Part A for multiple choice question. So memang exam kat sini lah. Agak slow sikit internet malam ni. Masih lagi ada orang tengok. Alhamdulillah, terima kasih untuk tengok juga. So inilah, macam inilah exam anda. Dengan tulis kat sini, date, anda punya masa kat sini, masa format dan semua. Lepas tu anda akan fill in honor page. Honor page ni apa? Adalah macam bukti anda jujur buat exam ni, tak tengok buku ke apa ke. So itu honor page. And as a UIA, memang kaedah ayat Quran sebelum start exam. So memang UIA sangat lah, okay. Saya tak dapat tunjuk lah, kejap lah. Kalau ada ke tak exam quiz 1 kat sini? Aku tak ada. Kejap lah, saya tengok for biology ada tak contoh dia punya penampakan for dia punya test tu macam mana. Kalau ada bagus lah, kalau tak ada tak apalah. Kalau tak ada tak apalah, anda hanya rasai sendiri nantilah. Alright. Okay, ni online quiz ke? Okay, ni macam okay, ni alhamdulillah saya dapat full mark lah for this. Ni macam quiz ni tak susah sangat pun. Dia macam for assignment je. So inilah macam ni lah soalan dia. Awak nampak contoh dia macam ni lah. Kita akan pilih satu soalan, lepas tu pilih satu soalan, pilih satu jawapan. Dia macam MCQ lah. So dia macam certain. Kat sini anda boleh tekan. Nampak kat sini saya flag question. Anda boleh flag question lah. Dan contoh saya rasa soalan yang ketiga ni macam tak sure jawapan dia apa. So saya flag dulu soalan ni. So selepas tu saya akan sambung lah buat soalan lain. So itulah function for. Sini kat sini tunjuk pun. Inilah boleh nampak betul-betul macam saya tak lima waktu exam ni macam ni lah. Ada akan pilih jawapan kat sini. Ada boleh tekan flag kat sini. So kalau tekan next page, dia akan pilih next page. So waktu examination tu 50 soalan lah kat sini. So jangan risau. Waktu buat quiz dekat air taklim, biologi tak ada masalah sangat. Fizik selalunya masalah. Tak tahu saya. And also for biologi ni amat function sikit. Sebab semua lecturer department biologi, dia akan share semua module dekat sini. Nampak dekat sini? Module for chapter 1. Ni untuk bio 2 lah. Bio 2, dia takkan ambil bio 2 lagi. Dia akan ambil bio 1 dulu, bio 1 dulu. So ini module for bio 2. So daripada share dah bahan-bahan belajar dekat air taklim. So itulah function air taklim. Alright. Dah habis rasanya untuk ayat taklim. Kita akan teruskan untuk yang ketiga. Ialah ayat attend. Okay, ayat attend ni dia macam tak penting sangat.
I attend ni dia macam website IIUM untuk catat kehadiran ke kelas ataupun program waktu online ni. Macam macam certain society, kita akan pakai G-form, Google Form untuk catat kehadiran. Adakah isi kehadiran tu melalui Google Form. Tapi ada certain program kita akan pakai iAttend. iAttend ni just tekan link iAttend tu, anda akan pergi ke website iAttend and then anda akan masukkan anda punya biometric card, macam ni ada user IIUM ID. Anda akan masukkan anda punya ID biometric card tu, password dia, pasal masuk, pasal anda dah klik apa tu, page in ke, page in code. Macam tu lah. Pasal anda dah dicatat ke dalam agenda. Selalunya yang pakai iAttend ni ialah Department Chemistry. So selalunya Madam Chemistry ni yang akan pakai iAttend. Madam Chemistry ni dia akan share iAttend dekat chat box Google Meet. Lepas tu anda boleh buka lah dekat chat box tu, link tu, tekan link tu, dia akan pergi ke iAttend yang website. Lepas tu anda boleh punch in. Macam pejabat lah, punch in. Alright. Software yang terakhir yang kita gunakan untuk belajar ni bukan UIA punya, tapi UIA beli bukan dia beli website ni, dia beli kemudahan ini untuk student UIA. Dia beli plan dekat website ni dekat student UIA. So website ni digunakan untuk dua subjek saja, physics and also mathematics. Mathematics guna website ni for test. So waktu test anda akan pakai web design. Manakala physics anda akan gunakan web design ni untuk buat soalan-soalan quiz physics. Dia ada markah juga untuk soalan web design physics ni. Anda kena settlekan at least 25% untuk dapat carry mark 10% daripada web design ni. So contoh web design. So saya kena login balik kejap. Saya harap semua boleh bersabar. Relax pak ni. So kita dah masuk lah dalam ni website. So website ni pakai for physics, about physics, level lecturer saya kat sini. So kat sini nampak lah semua quiz ni. So anda kena buat quiz ni semua at least 25% untuk dapat 10% carry marks. Yang bawah-bawah ni semua tak perlu buat pun, yang quiz, empat quiz ni yang penting. So nanti waktu hari Rabu nanti mentor fizik kita akan terangkan lebih lanjut lah macam mana setiap website ni akan berfungsi macam mana. So waktu tu anda akan tahulah website ni untuk apa. Right. So basically website ni digunakan for mathematics and also physics. Alright. Alhamdulillah kita dah settle for academics. Maksudnya panjang kan academics kan. Okay. Kita dah go for last part. Yang for last part co-curricular ni, kita akan go laju as laju yang mungkin. Sebab apa benda ni tak as penting as academic co-curricular. Cuma saya harap semua boleh aktif lah dekat CFS ni. Alright. Right. Untuk bab co-curriculum, kita ada banyak society and club. Society, academic based society ni ialah society for course. Society for course. Contohnya for Islamic Review Knowledge, course dia, course Islamic Review Knowledge ni, society yang pegang course ni ialah ISROP. So kita ada president ni dengan live chat tadi, Abang Iqbal kita president ISROP. So dia president for Islamic Review Knowledge punya course. So society dia lah. So saya pula ialah president for MedSci. MedSci ni untuk ABS for Medic, Dentistry, Pharmacy, Nursing, Allied Science. So kita antara family yang terbesar dekat CFS. Boleh kata ramai lah students MedSci ni. And majority student, boleh kata sisters lah, paling ramai MedSci ni. And so yang paling banyak pula lelaki, brothers pula ialah engineers. Engineers ialah for engineering. Engineering memang ramai lelaki. Boleh kata pergi mahalah tu, hang kos apa? 80% tu dia cakap, possibility tu dia cakap engine tu 80% tau. Memang ramai sangat student engine dekat mahalah tu. Okay, ini ialah komiti yang paling tertinggi dekat CFS, SCC. Nama dia SCC ialah Students Coordination Committee.
yang paling tertinggi lah dekat SFS. Dia macam MPP, Majlis Perwakilan Pelajar. And also under mahalah, dia macam for mahalah yang paling tinggi ialah MRC. And also for tingkat, for setiap tingkat hizbah, ada HRC. And also untuk peers, ada any peers under Unit Counseling and also Career Services Unit, peers. Saya harap tak ada orang left lagi, tolong jangan left lagi. Sebab ada benda penting juga selepas ni. Non-academic based society, inilah club-club yang anda boleh join. Saya join club orators as pendebat. Kita ada club pendebat ialah orators. And so saya juga ahli for pembina. And saya juga join for PKPIM. Ada juga support group for iMasjid. iMasjid pun is one of a support group yang akan menjalankan program-program di masjid. Akan jaga hal ehwal masjid lah. Itulah support group iMasjid lah. Alright. Ni suka-suka yang ada dekat CFS. Alright, tu je. Dekat sini nampak lah banyak society, club-club agama. So join lah at least one club-club agama ni. And also join lah semua program-program yang club agama ni buat. Sebenarnya dia buat club-club yang bagus. Macam Perkim banyak buat talk. Pembina banyak buat talk. PKPIM pun banyak buat talk. So banyak lah. So Alhamdulillah. Harmoni pun club agama juga. Okay, kita dah start point. So tadi saya terang lah tadi. Start point ni ialah markah curriculum. So macam mana anda akan dapat start point? Start point yang anda akan dapat hanya apabila anda join program yang jalankan oleh society and also club. And also, dia kena, program tu kena ada under CFS ataupun under society ataupun under club bawah CFS lah. So, baru anda akan dapat start point. Then, one more thing yang anda dengar seminggu dua ni, komiti tu apa? Mesti ramai yang tanya, komiti tu apa? Komiti tu yang bahasa Melayu dia jabatan kuasa. Ialah badan yang menjaga semua hal-hal yang berkaitan dengan society. Pertama sekali dari segi students, welfare students macam mana. And also committee ni juga lah yang akan rancang program-program untuk setahun tu. Mereka akan buat grand calendar, mereka akan buat rancang apa yang nak buat untuk setahun ni, pada buat apa. So committee jugalah yang akan disseminate information. Macam contohnya nak kena bayar yuran. Komiti-komiti ni yang akan disseminate borang ataupun surat untuk kena bayar yuran sebelum date-date ni. So itulah function komiti. Komiti ni function dia banyak, tapi kita terangkan in general macam tu lah. In detail nanti kita akan terangkan waktu briefing. Kalau anda nak masuk lah, briefing tu kita hanya akan buat komiti yang nak jadi komiti. So komiti ni yang akan rancang program and also menjalankan semua program tu untuk semua member society and club. So boleh kata 90% of program in CFS is driven by students. Students yang jalankan program tu. So boleh kata macam-macam program berjalan. Ada yang program quizzes, kahoot, memang sebab program tu jalankan by students. So memang otak-otak students dah yang akan buat game-game tu. Otak-otak students yang akan buat program tu. Macam contohnya, Maxi pernah buat yang hari tu saya pernah cakap tadi tu, Running Man Day. So kami buat tu sebabkan member kami semua nak ada satu Running Man Day. Nak ada macam satu program fun. So Maxi Committee bincang-bincang rancang buat Mad Running Man Day. So for Mad Running Man Day tu kita buat detective case untuk selesaikan detective case. Dia senang cerita menderahan. Kita nak selesaikan case waktu dalam program tu. Memang best lah. Dalam semua orang terpesona dengan result dia. Sebab pembunuh terakhir. And then kita ada juga certain terms. HICOM stands for High Committee. SUBCOM stands for Subcommittee. So HICOM ni is for President, Secretary and also Treasurer. So Vice President, Vice Treasurer, Vice Secretary pun semua termasuk dalam HICOM juga. SUBCOM ni ialah apa pula? SUBCOM ni ialah under setiap biru. Macam Head Biru, Assistant Biru ialah Committee. Bawah Head Biru and Assistant Biru ialah SUBCOM. So subcom ni ialah level yang paling bawah for committee, tapi boleh kata tanpa subcom tak adalah committee. Mereka lah yang penggerak penggerak committee kita ni. So mereka amat penting, mereka lah penggerak committee. Tanpa subcom tak adalah kita kat sini, tak ada saya kat sini. So boleh kata banyak program-program yang kami jalankan di atas usaha semua subcom and also committee. Tak ada pun satu usaha satu orang tak ada. Semua as a family kita buat benda ni. Maksudnya ni slide yang terakhir. Kita ada bike-out ceremony. Ada juga ramai yang tanya juga tentang bike-out ceremony.
So bai'ah ceremony ialah majlis akad sumpah. And also bai'ah ceremony ni ialah acara wajib lah untuk student CYA. Dia ada teks untuk kita baca and also yang untuk kita angkat sumpah macam tak boleh dating kat dalam CFS, tu macam tu lah dalam dia kandungan tu lah. Saya sendiri tak pernah mengalami bai'ah ceremony secara fizikal. Dekat sini ada juga lah. Student saya lepas ada bai'ah ceremony secara fizikal, tapi mereka exclude student-student daripada Penang, Perlis, Kedah. Sebab apa? Sebab waktu tahun lepas tu ada kes COVID dekat Kedah and also kes COVID dekat Penang. So disebabkan hal itu, saya di-exclude daripada bai'ah ceremony lah, ditolak, dikeluarkan. Tapi boleh kata Alhamdulillah enjoy juga lah. Sebab apa, bai'ah ceremony ni dia punya rasa tu penat. Memang penat. Kerana setiap malam waktu tahwil tu dia dah pergi, kena pergi. Penat tau. Memang adalah kawal resmi tu kan jauh daripada Zarawi tau. So memang penat. Berpeluh-peluh lah kalau nak jalan daripada Zarawi ke kawal resmi tu memang peluh. So Alhamdulillah lah dikeluarkan daripada bai'ah ceremony, tak sedih pun. Sebab boleh tengok kat YouTube juga, boleh tengok kat YouTube live juga. Tapi dia punya experience tu tak ada lah secara fizikal. Mungkin kat diri nanti kita akan rasa lah. Right, asalnya itu saja. Sekian, terima kasih. InsyaAllah kita nak dekat pukul 12 dah ni. Kita dekat pukul 12 dah. And so kita ada 275 students lagi. Alright, ngantuk you. Ramai lah kat sini. Alright, saya rasa semua orang insyaAllah semua orang okey setakat ni ya. Okey, ada anyone, ada soalan apa-apa? Kita ada sesi Q&A maybe dalam 10 minutes to 20 minutes macam tu. Any soalan apa-apa ke? InsyaAllah saya akan try jawab lah. Kita akan stop sharing. Nanti kita akan share link ni dekat grup WhatsApp masing-masing. Kita akan share link ni. So any soalan, apa-apa soalan boleh tanya. Sebab sekarang pun dah lewat sangat ni. Memang lewat sangat, kita tak pernah buat program sampai 11.50. First time lah kita buat program sampai 11.50. So anyone ada soalan boleh tanya. Kalau tak ada soalan, insyaAllah. Okay, perkakas elektrik boleh bawa ke? Yes, boleh bawa perkakas elektrik. Boleh bawa water heater. Tapi tak boleh bawa rice cooker. Kalau boleh bawa water heater, kena beli stiker. Boleh bawa apa tu, multi-purpose cooker. Jangan bawa rice cooker lah, masak nasi dalam masak nasi dalam bilik kan, tak payah. Bawa je multi-purpose cooker tu. Cuma just tak tahulah, dia macam benda tu dia macam dilarang juga kat dalam mahalah. Tapi pandai-pandailah selamatkan nyorokan. Sebab ramai je boleh kata setiap bilik ada multi purpose cooker. Sebab apa, kan masak maggi dalam mahalah. Maggi tu ialah makanan ruji jugalah untuk student sesi. Dan kami, kalau saya dengan student medik yang lain lah, rakan-rakan medik saya yang lain, kami sambut habis examination tu dengan ramen lah. Kita akan kumpul ramai-ramai dalam satu bilik tu, kita akan buat ramen. Lepas tu kita akan menangis dengan kepedasan tu. Itulah bestnya for habis exam lah. So itulah, insyaAllah for that. Boleh je bawa, tapi make sure jaga baik-baik lah parti purpose cooker tu. Boleh bawa je, cuma just kena beli stiker tu. Kalau macam laptop pun ada stiker juga. Dia bukan lekat ke stiker tu kat laptop, dia lekat dekat plug. Kalau macam water heater kan, water heater mungkin boleh lekat dekat water heater. Tapi kalau macam alat-alat elektronik ni, dekat dia punya stiker tu dekat plug. Contohnya kita akan bawa plug. Setiap manusia akan bawa manusia. Setiap student saya akan bawa at least dua plug. Satu for phone, satu for laptop. Itu dua. Kalau saya tiga sebab saya pakai iPad. So saya kena pakai. So saya beli semua stiker tu RM120. RM40, masya-Allah. RM120 tu overall satu bilik bayar. Saya bayar RM40 untuk semua stiker. Stiker untuk phone saya, iPad saya, laptop saya and also water heater saya. So itulah. And also setiap bilik at least kena bawa, boleh bawa dua je. Dua je for tu. Apa tu nama dia? InsyaAllah lupa dah. Anyone boleh tahu tak? Iron, yes, Iron.
Ayun. So any boleh bawa dua je Ayun. Asalnya semua orang nak halau saya dah ni. Habis dah ni. Kan? Saya kena cakap banyak lagi panjang kan. So kalau yang dah habis tu insya-Allah kalau tak salah apa tu boleh live dulu. Yang ada soalan tu insya-Allah saya akan manfaatkan soalan anda untuk jawab lebih. Alright. Berapa credit hour untuk each semester tanpa Arab and English? Itu according to your punya subject yang anda ambil untuk semester tu. Kalau subject anda sikit, credit hour anda sikit. Kalau subject anda banyak, credit hour banyak. Ikut pada subject anda lah yang anda ambil waktu semester tu. So itu pentinglah anda tahu credit hour tu banyak ke tak waktu semester tu. Selalunya timetable ni dia akan keluar waktu semester tu. Maksudnya semester 1 kan. Waktu hujung-hujung nak dekat examination tu kan dah keluar lah timetable for semester kedua. So kita dah tahu lah credit hour kita for semester yang akan datang tu macam mana. Okay, waktu SPM ke asasi lagi stress? Waktu asasi lagi stress, alright. Boleh bawa basikal ke? Boleh bawa basikal. Jangan bawa motor, jangan bawa kereta. Apa beza biological science dengan medik? Biological science dengan medik tak ada perbezaan dekat degree. Dekat asasi. Tapi dia punya perbezaan ialah dekat degree nanti. Ialah dekat dia punya tak dia akan ditawarkan degree yang berbeza. Contohnya dekat biological science, dia hanya ditawarkan seperti for... Okay, saya nak block user benda tu, I love benda itu, okay. Right. So, untuk asasi, tak ada perbezaan antara biological science and also medic. Tapi dengan degree perbezaan dia, sebab apa biological science ditawarkan dengan degree berbeza, medic ditawarkan dengan degree berbeza. Medic ditawarkan dengan degree MBBS, Bachelor in Medicine, Bachelor in Surgery. Biological science, dia punya degree tu macam marine science, marine besok ada lagi lah, dia punya tak ada degree yang lain. Okay. Boleh sangat. Untuk bahagian core curriculum tu kena update sendiri. Ya tak. Itu Office of OODD SDCE. Yang tadi saya cakap tadi kan, Student Development and Community Engagement. Office tu yang akan update kita punya start point tu. So nanti komiti akan hantar program report. Dalam program report tu akan ada nama anda as a participant for that program tu. So nanti akan dapat start point lah. Alright. Dengan aku tak ada kena Zumi, tak ada rasanya. Abaikan soalan-soalan daripada ikuan ni. Okay. Ada had ke barang elektrik untuk seorang pelajar? Rasanya had kot. Maksudnya ada had tapi saya tak ingat berapa had dia. Iron tu kalau boleh, iron tu bincang siap-siap lah berapa orang bawa satu bilik tu. Cuma kita tak tahu bilik tu berapa orang bawa kan. Kita tak tahu bilik kita roommate dengan siapa, tu masalah je. So kita semua bawa iron. So itulah masalah kita. Boleh bawa dua phone. Boleh ke bawa dua phone? Boleh cukup bawa dua phone. Tak ada masalah bawa dua phone. Tak ada masalah sini tak ada peraturan untuk dua phone. Lain apa yang okey dekat CFS? Saya pakai Maxis untuk saya rasa stabil Maxis dekat CFS tapi ada certain masalah juga dengan Maxis. Kat Jujani ni masalah. Nanti kan kita kena masuk berapa club? Tak kisah, tak masuk club tu tak apa. Tapi kalau boleh masuklah club. Dia kena nak masuk club macam mana? Masuk AGM dia pula. AGM tu stand for Annual General Meeting. Annual General Meeting tak apa. Kita akan buat, kita akan create lineup baru waktu AGM tu. Alright. I maklum punya profile tak boleh tukar gambar kalau terstretch. Tak boleh sebab gambar tu dia akan gunakan daripada gambar yang anda send waktu matric card tu. I tak boleh dengan I maklum kena guna ID sama ke? Yes, guna ID sama. Sebilik berapa orang? 4 orang tak silap. Yes, 4 orang. Betul. DG okey tak? Saya tak sure. Boleh tanya kat sini yang DG. Selcom okey tak? Saya pun tak sure. Sorry ya. Club yang paling aktif kat CFS. Club yang paling aktif kat CFS. Saya tak ada bias dekat sini. Club yang paling aktif. Saya rasa semua club aktif. Cuma ada certain club macam RC tak ada nak buat. Tak ada nak buat. Macam waktu online tak ada nak buat lah program dekat keluar-luar. Nak pergi berkemah ke tak boleh lah. So disebabkan hal itu RC kurang sikit lah program. Citra pun tak ada nak buat program banyak sangat. And also maksudnya yang paling banyak, paling aktif pun saya rasa PKPIM aktif, ICROC aktif juga, ABS lah kebanyakan aktif. Dah lah tu ikuan duk mention nama ICROC. Alright. I maklum dah boleh buka sekarang ke? Rasanya dah boleh buka dah. Hari tu dia kata dah 15 hari bulan ke bila tak boleh buka? Alright. Satu stiker berapa ringgit? RM10 satu stiker. Roommate sama cost dengan kita ke? Yes. Roommate sama cost dengan kita. Tapi at certain point,
kalau ada tak dia dekat dia kan cross schedule tau. Contohnya waktu macam waktu pagi student medik kan join masuk register ke mahla. Waktu petang tu student IRK kan join masuk register ke mahla. Tapi kalau anda ni gatai, kalau orang pening kata gatai, gatai masuk ke tak ikut schedule. Contohnya sepatutnya student medik masuk waktu pagi-pagi tapi dia pergi dia datang waktu petang pula. Tersilap waktu. So anda akanlah masuk dengan kawan-kawan, masuk dengan geng yang lain. Masuk dengan student-student yang lain, tercampur. So tolong datang ikut schedule anda. Alright. Suggest minimum for berapa club? At least one pun dah cukup lah. Tapi kalau anda nak masuk banyak pun, tak ada masalah pun. Tapi kalau saya rancang satu pun cukup. Apa jadi kalau tak lepas CGPA yang takkan untuk masuk juga, especially untuk MC? Okay. Untuk ni tak ada masalah untuk nursing and also untuk nursing and also allied and science, but dia punya admission tu 2.5. tapi untuk the medicine, pharmacy, dentistry ada masalah sebab 3.5 tu dikonsider as tinggi. So kalau tak capai 3.50 tu, anda akan bukan dilelong, anda akan ditawarkan ke degree degree-degree yang ditawarkan kepada student allied and science atau nursing. So anda tak dapat lah join, tak dapat masuk lah degree medik, tak dapat masuk degree dentistry, tak dapat masuk degree farmasi. Anda akan join degree macam contoh degree biomedik, psikologi, akan psikologi, fisiologi, ataupun nursing. Anda boleh join degree itulah. Anda jangan risau, anda takkan dibuang CFS, anda takkan dibuang UIA. UIA akan make sure semua student setiap akan pergi degree. Cuma apa degree yang anda terpilih tu ikut pada CGPA anda. Alright, kena daftar dulu baru dapat roommate. Yes, betul, dapat dulu baru masuk roommate. I maklum kalau silap number phone macam mana? Rasanya boleh ubah number phone tu, jangan risau. Stiker berapa ringgit? RM10. Okay, ya. Kalau matric card hilang macam mana? Ini kena pergi jumpa dengan, rasanya ada denda dia kot kalau matric card hilang. Kena jumpa dengan orang yang admin lah. Kena pergi admin, kena bagi tahu matric card hilang. Asalnya dekat Awesome kot, Awesome ataupun any asalnya office ke mana-mana pun boleh jadi. Bro Typhoon pun boleh asalnya boleh tolong bahagian ni, insyaAllah. Tapi jangan hilangkan kad matric lah. Office 365 boleh register sekarang ke? Boleh register, try register tengok dulu. Roommate ditetapkan or first come first serve? First come first serve, yes. Saya datang awal, okay. Waktu saya datang pada Penang tau. Saya datang pada Penang sehari sebelum register. Saya tidur kat rumah kakak nenek saya. And also saya bertolak waktu tu pagi-pagi saya tolak. Pagi-pagi tolak sampai kat sana sebab medik kena register waktu pagi-pagi. So datang pagi-pagi tu medik kena register waktu petang. Sorry, waktu petang. So saya datang tepat dah pukul 10, 11 tu dah. Dalam pukul 1 saya dah get ready dah. Sebab apa? Nanti waktu register tu boleh kata semua traffic jam depan nak masuk CFS tu. So memang penuh lah nak masuk CFS tu. So kalau boleh datangkan awal lah, datang awal dan juga datang awal ikut schedule lah. Kalau petang datang awal atau petang. And also get ready siap. So kalau datang awal, anda boleh masuk terus lah bilik tu. Masuk terus bilik anda. Contohnya bilik saya betul-betul tepi tangga. And tepi tandas. So tak perlu jalan-jalan jauh sangat nak pergi tanda. Memang bagus lah bilik tu sebab saya datang awal kan. So saya dapat bilik tepi tangga. Alhamdulillah lah bahagian tu. Dekat air maklum tu letak email sendiri ke? Kena pakai email for ni, email life.iium.edu.my. Itu life, itu email for UIA anda. Email education anda. Boleh pilih roommate ke? Yes, boleh pilih roommate. Cuma datang pada masa yang sama. Maksudnya waktu register tu tolong datang pada waktu yang sama. Lepas tu tolong beritahu dekat komiti yang bertugas tu, beritahu kepada mereka yang kami nak bilik yang sama. Macam tu lah. Tapi make sure datang pada waktu yang sama. Okay. Lepas tu SEM kedua, boleh belajar kat sana ke kalau kes reda? Yes, betul, insyaAllah. Kalau kes reda and also kalau tak ada pun masalah, kita punya vaksin, kadar vaksin negara pun meningkat, insyaAllah. Tidak aral, insyaAllah bolehlah kita semua pergi ke kampus. Right. So kalau kita dapat biological science, tak dapat sambung medik lah. Yes. Kalau kita dapat biological science, tak dapat sambung medik. Tapi anda boleh minta untuk COP, change of program, tukar ke medik waktu asasi.
So kalau anda tukar waktu asasi, anda tukar anda punya asasi ke asasi, waktu asasi tu anda tukar anda punya program daripada biological science kepada program medik, so insyaAllah anda boleh sambung medik. So itulah anda punya perjalanan, anda punya reality yang anda akan hadapi kalau anda nak tukar daripada biological science kepada medik. Kalau format C, sudah lepas UPN ditetapkan tu terus diserapkan ke mohon? Yes, terus serap. Tak ada mohon-mohon UPU. Kita bukan asasi terbuka, kita asasi tertutup. So memang alhamdulillah kita dah, kalau kita dah lepas GPA 3.5 dah confirm nama kita dekat degree. Jangan risau. Dah confirm nama kita dekat degree medik. Itu memang confirm lah. Okay. Alright, ada soalan berapa lagi? Kita dah lebih pada pukul 12 ni. Wow. For the first time, program Maxi dapat pukul 12. 3 jam kita live. So 3 jam saya bercakap, tak makan lagi. Alhamdulillah. Kalau member lain, contohnya medik dengan sains komputer, still boleh duduk room sama ke? Ni tak boleh. Sebab apa? Dia schedule dia beza. Itulah maksud pelajar. Sebab dia, tapi saya selalunya tak boleh lah. Selalunya tak boleh. Takkan bagi untuk student sains komputer dan student medik. Selalunya satu bilik, satu kos lah. Ada soalan apa-apa lagi? Saya akan layan soalan anda sampai 12-10 minit lah, insyaAllah. Saya pun nak makan juga ni. Right, tadi ada soalan dalam grup medik kan? Ada soalan dalam grup medik. Okay. Dekat grup medik ada soalan tadi tentang ada tak orang potong rambut? Ada orang yang gunting rambut. Gunting rambut tu selalunya students yang akan gunting rambut. So insyaAllah itulah students yang akan handle, students yang akan potong rambut sendiri. Okay, so saya akan sambung ni soalan yang kedua. Soalan yang kedua terakhir rasanya kot. Maxi students better guna iPad yang package cellular and Wi-Fi or Wi-Fi only as to guna broadband in case Wi-Fi problem? Saya pakai Wi-Fi only. Sekarang ni saya tengah stream dekat iPad saya. So boleh nampak lah clear dan image. Kalau nak gunakan waktu meeting atau kelas memang mantap lah. Maxi students saya sarankan gunakan je lah Wi-Fi. Wi-Fi only. Dia murah sikit. Tapi kalau anda ada duit tak ada masalah dengan kewangan, go je for cellular and Wi-Fi. Dia ada manfaat dan tersendiri. Right? Tu je jawapan saya. Hana Qalila. Ini soalan medik ni saya tahu. Maximum credit hour. Tak silap saya lah. Maafkan saya. Tapi saya rasa tak tahu. Dalam 20 lebih lah. Tapi jangan risau, student Maxi takkan lebih pada 20. Takkan lebih. Satu sen takkan lebih pada credit hour 20 lah. Anda akan paling banyak apa kedewa yang akan anda ambil satu semester macam saya ambil tadi lah. 19 satu subjek. Seperti itu. Terima kasih Lisa. Okay. Credit hour yang paling banyak yang boleh ambil seperti itu. Tapi tak ada manusia yang akan ambil credit hour seperti itu lah. Ya, tak realistik and tak logik sebab apa, jadual tak muat. Kalau tak dapat COP course yang kita nak masuk tawik, boleh ke COP course yang lain? Kalau tak dapat COP course waktu tawir, maksudnya di reject. So memang totally reject. Dia takkan boleh buat permohonan yang kedua. Tak ada. Permohonan yang kedua ialah waktu awal semester yang ketiga. Di mana result tu akan tahu waktu admission ke degree nanti. So itulah kat CFS ni. Dia panggil CFS. Kalau tak dapat, okay, so saya rasa saya dah jawab semua soalan kot. Boleh ya? Saya nak pergi makan. Boleh ya? InsyaAllah. Boleh ya? Press ada group tele ke? Yes, ada press ada group tele. Dalam, boleh check dalam group Maxi tu, dalam tele Maxi tu, cuba scroll atas-atas sikit boleh nampak lah. Form press punya group tele. Okay, saya rasa boleh kot. Saya nak end for this ni. Okay. Boleh ya? Saya end lah. InsyaAllah saya end lah. Tak rasa nak apa-apa. Okay, insyaAllah saya harap sharing saya amat bantulah untuk 3 jam untuk saya sharing untuk malam ni. Saya harap amat-amat berbantulah untuk semua students yang
baru nak join, student yang join. Maybe agak tepu, agak penat untuk dengar semua benda ni. 3 jam untuk kita dengar ceramah, untuk dengar sharing ni. Sebab banyak benda yang perlu kita sharing ni. So Alhamdulillah, terima kasih untuk stay sampai ke habis. Saya harap kita akan berjumpa untuk esok lah. Esok kita ada EPT and also APT briefing. Sesiapa yang ada EPT and APT briefing, jangan lupa join. InsyaAllah saya pun nak makan sekarang ni. Alhamdulillah, terima kasih semua yang hadir. Terima kasih semua yang join malam ni. InsyaAllah ada lagi 3 hari. Kita akan berjumpa lagi nanti. Nanti saya juga akan jadi speaker for biology. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi lah. Alright, itu sahaja. Saya rasa saya akan habiskan tu. Nisa pun boleh lah. Nisa pun dah left dah. Setuju sebab dia pun dah penat sekarang ni. Pukul 12 lebih dah. Mana dia orang buat pukul 12 lebih ni? Saya seorang je buat program pukul 12 ni. Teruk-teruk dah. Alright. Sorry, maaf saya sangat-sangat. Sebab apa drag masa anda semua. Anda punya rehat. Tapi saya drag masa anda. Maaf lah sangat. InsyaAllah kita berjumpa lagi esok. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Puan. Assalamualaikum. Bye. InsyaAllah sampai jumpa. So saya akan end broadcast dulu. Bye. Good luck. All the best.